Alhamdulillah Ustaz. Tak sihat. Alhamdulillah. Masih apa? Masih sihat. Alhamdulillah. Jadi kita uh, muka surat 267 hari ni. Daripada paragraf yang mana? Daripada atas ke? Paragraf yang mana? Atas daripada atas Ustaz. Daripada atas. Tajuk baru ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sifat amanah ya. Ya betul betul. Okay. Jadi hari ni mari sama-sama kita bagi perhatian kepada perbincangan kita masih dalam bab amanah ya. Masih bab amanah. Ada yang tak mute tu. Dia berdengung. Dia ada echo. Cuba tolong tengok siapa yang tak mute ya. Okey, dah mute. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberikan amanah oleh Allah untuk menyampaikan risalah Islam ya yeah? ha jadi apa ni apa kita panggil dari segi apa dari segi tanggungjawab nabi itu ialah untuk menyampaikan risalah risalah Islam ya yeah? dan rasul melaksanakan amanah dengan sempurna ya yeah? haji haji ya yeah. ada apa ji okey okey mama okey mute tadi. Ha. Jadi Nabi telah melaksanakan amanah ini dengan sempurna. Ya, selama 23 tahun lah. ya. Jangan kita lupa jangka masa Nabi berdakwah tu ialah berapa semua ya, ialah 23 tahun. 13 tahun di Makkah dan 10 tahun di Madinah ya. Bila kita sebut 13 tahun di Makkah, mana bukanlah Nabi duduk Makkah 13 tahun. Nabi duduk Makkah 53 tahun. Ya, ha, tetapi Nabi mula dakwah tu sejak dapat wahyu lah sebab sebelum dapat wahyu Nabi belum jadi nabi dan rasul Nabi belum ada perintah daripada Allah ya yeah? ha, jadi daripada umur Nabi daripada awal Nabi lahir sampailah Nabi umur 40 tahun belum ada perintah lagi ha, tapi cantik kaleskim kita... ustaz macam mana? cantik kaleskim ustaz kaleskim maksudnya Itu rumah baru ah <laughs> ha... Lama. Yalah, ni bila lagi nak renovate rumah kan? Masa ni lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi yeah. Jadi apa ni? Apa? rumah tu Ustaz. Apa dia? rumah. rumah ada sebelah ni? Dah lawa rumah. Oh, lawa rumah. Ingat rumah, rumah sebelah. Ya. Yeah. Jadi apa ni, apa kita panggil? Dia punya cerita tentang Rasulullah sebagai apa? Sebagai Uh, pembawa risalah ni memang bermula sejak daripada nabi dapat wahyu umur 40 tahun ya yeah. daripada umur 40 sampai nabi umur 53 ya yeah. ha dia 13 tahun tu nabi dakwah di Mekah ya yeah. ada yang tak mute tu okey jadi Uh, Nazri tolong mute siapa yang tak mute Nazri please thank you. Okey. Jadi apa ni apa kadang-kadang tak ha, ada yang tak mute tuan-tuan dia ber- bereko. Tak nampak pula kat sini siapa yang tak mute ni. Ya? Nazri. Ya ya. Okey saya cuba. Hmm, masih ada. Okey lah clear.

buat bunyi. Ah ha, dia bergema. Ya. Ah uh, sorry nak buat senyap eh. Okey. Uh. Dah find out dah belum? dengan nota. Mungkin ada yang tinggalkan phone ni. Apa bin Musa tadi? Atau dengan Spanyol dengan, Spanjol. dengan, Spanjol. dengan Spanjol. Hmm. Mata rakam lagi, abang rakam lagi. Yeah. Ya. Macam Okey, ya. Tak boleh, memang ada. Masih ada yang... Uh, Assalamualaikum Nazri, you punya host is on, you punya mic host host is on. Ya yeah, ya. Yeah. Okay. Okay dah. Masih ada lagi? Masih ada, masih ada. Nazri has two phone, I think. Two tak. connection. Haji Nazri, oh ada. Haji Nazri ada dua connection Ya, yeah? uh, ah, yeah, ya. ya. Ah, ha, Dua-dua dah, dua-dua dah mute ni. Haji saya dah, saya dah mute dah. Saya dah mute. Okay. Okay, kalau dah ada, kita teruskan. Ya, ah, ha, dah tak ada ni, tak ada dengung tu. Jadi apabila kita menyebut tentang dakwah Nabi, Ustaz dah bagi tahu dakwah Nabi 23 tahun saja. Berbanding dengan nabi-nabi yang lain ya, nabi tak boleh bandinglah dengan nabi apa? Nabi Nuh ya. Nabi Nuh dakwah 950 tahun. Sebab itu bila Allah cerita tentang nabi-nabi yang lain, Nabi Muhammad selalu rasa macam cabaran baginda ni tak seberapa lah ya. Ha, pasal nabi dakwah hanya 23 tahun saja ya kalau banding dengan nabi-nabi lain contoh nabi Musa nabi Musa berhadapan dengan Firaun ya bukan satu Firaun dua Firaun berhadapan dengan Firaun aja 20 tahun ya ha apa ni Firaun bapa dia dia punya bapa angkat Ramses the 10 tahun lawan pula dengan abang angkat dia apa ni Merempta 10 tahun lagi dah 20 tahun lawan dengan Firaun saja itu belum lagi berhadapan dengan Kerenah apa ni Bani Israel ya ha. sebab itu nabi bila Allah cerita tentang nabi-nabi yang terdahulu, nabi akan rasa bahawasanya cabaran baginda ni tak seberapa, seolah-olahnya tak seberapa. Ya. Ha sebab itu nabi selalu syukur pada Allah walaupun kita tengok dakwah nabi ni sampai nabi dibaling batu, ya. Nabi apa? berdarah-darah tubuh baginda. Nabi pernah dicekik dengan kain serban oleh Abu Jahal. Ya, ha. nabi pernah dicerca macam-macam. Tetapi bagi nabi itu tak seberapa banding dengan nabi-nabi yang terdahulu. Ustaz bagi dua contoh tadi kan. Yang pertama ialah siapa? Ya, yang pertama ialah Nabi siapa? Nabi uh, noh, 950 tahun. Yang kedua ialah Nabi siapa? Nabi Musa. 20 tahun berhadapan dengan dengan apa Firaun. Itu berhadapan dengan Bani Israel ya selama 40 tahun pula disesatkan pula oleh Allah di padang teh ya padang kesesatan tak boleh masuk Palestin. Jadi kalau total itu pun dah 60 tahun panjang perjalanan mereka ya. Okey, jadi sekali lagi Nabi telah melaksanakan tugas baginda dengan sempurna. Ya, ha, Nabi telah Nabi telah melaksanakan tugas baginda dengan sempurna. Baginda mencurahkan semua tenaga yang dimiliki untuk berdakwah. Ya, ha, Nabi, ya, curahkan semua tenaga baginda. Maknanya duit ringgit pun ya, ya, ha, bukan tenaga sajalah, ya. Duit ringgit, masa, semua, ya. Tetapi macam tu lah. Nabi masih juga menanggung penderitaan dan seksa sebagai akibat daripada dakwah yang dilakukan. Ustaz dah pernah sebut dulu kalau tuan-tuan masih ingat. ya yeah, Nabi ni ketika dapat wahyu umur 40 tuan-tuan. Ketika hijrah umur 53 kan. Ustaz dah bagi tahu pada tuan-tuan. Nabi berhadapan bukan dengan raja. Kalau Nabi Musa berhadapan dengan raja. Ya yeah, Dato' Osman ya. Yeah? Nabi Musa berhadapan dengan raja. Nabi Nuh berhadapan dengan pembesar-pembesar dia. Nabi Muhammad pun dengan pembesar-pembesar Mekah. Ya. Yeah? Dan Nabi selalu dianggap sebagai orang muda. Kerana apa? Kerana semua yang pemimpin yang Nabi berhadapan tu, semua senior daripada Nabi. Ya, tuan-tuan masih ingat tak? Apa ni? Abu Lahab berapa? Berapa beza dengan Nabi tuan-tuan? Abu Lahab. Sehingga dianggap Nabi ni macam budak-budak aja. Ya, haa. Berapa beza Nabi dengan Abu Lahab? Tuan-tuan dah salin dah. Ya, ha. cuma tuan-tuan tak ulang kaji tu je lah cerita dia. Ya, ha. kalau tuan-tuan selak balik bila pada mungkin sebulan yang lalu ya ha, bulan lepas kita ada sebut ya ha, betapa Abu Lahab Abu Lahab dengan Nabi Abu Lahab ni tuan-tuan selain daripada dia jadi bapa saudara Abu Lahab ni apa lagi hubungan dengan Nabi selain daripada bapa saudara apa hubungan Nabi dengan apa ni Abu Lahab Kak Faridah ha, Macam ni tuan-tuan boleh Bapa mertua ustaz Apa dia? Bapa mertua betul Bapa mertua tak betul. Sebab Nabi tak kahwin dengan anak Abu Lahab. Eh, ah, ah bukan begitu Anak Nabi kahwin dengan anak Abu Lahab. Ah, bukan pun betul. Apa tu ya dia punya tu? Jadi dia Ay. adalah besan. Besan, ah, besan. Dia besan ya. Ha, dia bukan dia bukan bapa mertua. Jadi walaupun besan ya, tetapi dari segi umur Nabi dengan Abu Lahab tu bezanya 21 tahun. Jauh beza. 21 tahun tuan-tuan. Ya, sebab tu Abu Lahab anggap Nabi ni macam budak-budak. Memang betul dari segi pangkat pun Nabi adalah anak saudara. Ya, Nabi anak saudara Abu Lahab. Kerana bapa Nabi tu adalah adik Abu Lahab. Jadi Nabi dengan Abu Lahab, oh, ya bezanya 21 tahun. Jauh beza. Begitu juga Abu Jahal, ya. Abu Jahal 15 tahun lebih tua daripada Nabi. Ya, ha, 15 tahun ni tuan-tuan, ustaz bayangkan kita baru lahir, ya. Kalau kita dengan abang kita beza 15 tahun, kita baru lahir abang kita form 3. Kita baru lahir, abang kita form 3. Jauh tak beza tuan-tuan. Jauh 15 tahun tu. 15 tahun tu jauh tuan-tuan. Ya. Ha. Begitu juga dengan apa kita panggil ya. Begitu juga dengan apa istilah dia ya dengan Abu apa lagi ya, Abu Sufyan. Abu Sufyan 10 tahun lebih tua daripada Nabi. Ya, Abu Sufyan betul. Ya, Shirin ya, Abu Sufyan beliau adalah bapa mertua Nabi, Abu Sufyan. Kerana Nabi berkahwin dengan anak Abu Sufyan. Siapa nama anak Abu Sufyan yang Nabi kahwin tu? Ke ke apa? Kak Wan? Anak Abu Sufyan Nabi kahwin dengan dia. Ramlah. Okey, yeah? ha, Ramlah. Ramlah seorang je tuan-tuan anak Abu Sufyan yang Nabi kahwin dengan dia. Ramlah. Ramlah binti Abu Sufyan. Ya. Yeah. Ha, tetapi Ramlah ni jarang kita sebut nama dia kan. Kerana kita lebih lebih apa? Lebih selalu sebut gelaran dia, kunyah gelaran dia. Siapa gelaran apa ni apa uh, Ramlah tadi apa gelaran dia Umu apa Umu Habibah Ah uh, Habibah ya yeah. tuntutan yeah. yang tu kena salih nanti Ramlah binti Abu Sufyan ataupun digelar sebagai Umu Habibah Beliau adalah salah seorang isteri Nabi Jadi bila dia kahwin dengan Nabi maknanya soal, uh, bapak dia Abu Sufyan adalah mertua Nabi dan Abu Sufyan tu 10 tahun lebih tua daripada Nabi ya ha. dan Abu Sufyan pernah dia jadi pemimpin gubernur Mekah nanti lah selepas daripada perang badar dia akan jadi pemimpin ya ha. pemimpin Mekah kerana dia dianggap sebagai sebagai apa ya dia dianggap sebagai uh, orang lama lah. ya kerana yang senior pada dia mati semua dah ya Abu Talib dah dah mati ya Abu Lahab dah mati Abu Jahal dah mati semua yang hebat-hebat mati ha jadi Abu Sufyan lah ya naik cepat sebab senior-senior dia tu habis mati semua ya Okey itu kalau ustaz boleh bagi apa uh, peringatan balik ya reminder ya betapa nabi itu selalu dianggap sebagai budak lagi kerana umur nabi dengan dengan Abu Lahab, Abu Jahal, ya Abu Sufyan sangat jauh beza. Ustaz ulang sekali lagi dengan Abu Lahab beza umur nabi 21 tahun. Dengan Abu Jahal ya 15 tahun. Dengan Abu Sufyan 10 tahun ya. Ha, sebab itu Nabi dianggap sebagai ya orang yang orang yang yang muda ya. Ha, memang Nabi dapat wahyu umur 40. Maknanya masa Nabi umur 40 berapa umur Abu Lahab? Abu Lahab sudah 61 tahun. 61 tahun Ya sebab beza 21 tahun ya. Ha tu cerita dia. Orang yang 61 tahun dah pencen dengan budak baru umur 40 tahun memang dianggap budak lah tuan 40 tahun. Ya. Ha, jadi itu antara age factor ya, yang menyebabkan dakwah Nabi itu sedikit agak sukar untuk menembusi orang tua-tua ni. Ya, orang yang lebih apa? Yang lebih sini. Sebelum diangkat menjadi Nabi, ya, Muhammad terkenal sebagai orang yang sangat dipercayai. Okey, ya. Ha, ini kita tahulah. Orang yang dipercayai ini apa orang yang dipercayai? Al-Amin. Ya, Al-Amin orang yang amanah. Orang yang dipercayai, ya. Ha, memanglah nanti dia akan jadi al-amin lah ya. Sebelum Nabi jadi al-amin. Okey macam macam kita sekarang kan. Kalau kita nak kata, okey ustaz ada barang kemas. Ustaz nak minta sambadi jagalah ya. Ha. Jadi ustaz nak minta haji apa? Haji apa gitu. Haji Nazri tolong jaga. Ya. Yeah? Jadi macam mana kita nak tahu Haji Nazri itu amanah? Daripada daripada mana kita tahu dia tu amanah? Daripada apa tuan-tuan? Memanglah daripada kawan-kawan apa semua betul lah tapi macam mana sifat apa yang lebih dulu datang sebelum sifat amanah tu? Sebelum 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 sifat amanah mesti orang tu ada sifat lain sehingga kita kata eh orang ni amanah kot. Apa Dato' Osman? Sebelum dia jadi amanah, apa sifat yang mesti ada pada orang tu? Bercakap benar. Betul macam Ustaz. Ya? Apa dia? bercakap benar. Ah, ha, tu jawapan dia tuan-tuan. Tuan-tuan kena salin yang tu. Bercakap benar. Bercakap benar, ya. Ha, dia panggil as -saudik. Ya, al-amin tu datang kemudian tuan-tuan. as dulu. Jadi nabi ni as -saudik. nabi bercakap benar. Bila nabi bercakap benar, ya. Dan perkataan nabi itu orang benar kan? Sebab tuan-tuan ingat tak masa nabi dapat wahyu, ya, nabi dakwah secara underground. Ya, selama tiga tahun, Nabi dakwah underground. Kemudian bila Nabi nak mula dakwah secara terang-terang, Nabi telah himpunkan keluarga dia dekat mana tuan-tuan? Dekat kalau kat Mekah tu dia punya apa tempat yang ramai orang duduk, ramai orang datang nak dengar kat mana tuan-tuan? Kat Mekah. Tuan-tuan pun dah pergi kan. Kat Mekah kat mana yang jadi center? Semua orang ada nak ucapan ke apa, orang akan buat kat situ. Kat mana tuan-tuan? Kat Mekah, Mekah. Katuan kat mana kat Mekah orang nak bercakap pergi situ? Kak Kaabah. Ka satu tempat betul. Tapi sofa, tu, sofa, sofa, sofa maruf. Ha, sofa. Bukit sofa tu kan? Bukit sofa. Apa beza? Kalau kita bercakap dekat dekat area Kaabah tu, bolehlah. Tapi Kaabah tu lembah. Kaabah tu lembah kan? Tuan-tuan tahu kan Kaabah lembah? Kalau banjir kat Mekah, kat mana tempat air bertakung Haji Maksyar? Ya, Kaabah tu lah. Kaabah tu. Ya. Sebab tu Kaabah biasa tak banjir? biasa. Banyak, yes, banyak. banyak kali banjir tuan-tuan. Ya. Yeah. Ha. jadi kawasan tu lembah. Ya. Yeah. Ha. jadi bila orang nak bercakap, dia mesti naik tempat yang agak tinggi. Macam sekarang kita kata ada rostrum lah. Ya. Dekat rostrum, ya. Yeah. Jadi Dekat mana yang tempat yang agak tinggi sikit? Nama tempat tu ialah Bukit Sofa. Nama apa? Bukit Sofa. Bukit Sofa. Ya, yeah. Nabi naik atas Bukit Sofa. Bila Nabi naik atas Bukit Safa, apa yang berlaku tu kan? Yang berlaku ialah Nabi boleh bercakap. Orang boleh bagi perhatian. Sebab Bukit Safa tu dia tinggi sikit. Tapi tidaklah terlalu tinggi. Ya? Ha. Dia tinggi sikit. Okey, kat so, situ lah Nabi bagi tahu bahawasanya Nabi seorang Rasul. Ya, Sebelum Nabi jadi seorang Rasul, Nabi test dulu. Nabi kata pada mereka, apa Nabi cakap pada keluarga dia. Ya, ha, Pada Abu Lahab. Abu Lahab pun ada. Masa tu lah turun Abad Yada Abi Lahabi Watab. Ya. Jadi bila Nabi tanya, Nabi kata, percaya tak kalau aku kata di belakang Bukit Marwah ada tentera yang nak serang kamu? Agaknya orang Mekah percaya tak tuan-tuan apa yang Nabi cakap? Kalau macam tu macam mana? Kalau tuan-tuan geling macam mana tuan-tuan? Uh, percaya Pergi. sebab Nabi orang yang uh, amanah dia tak cakap tipu. Tuan-tuan masih nak sebut amanah lagi. Jangan sebut amanah dulu. Asos benar dia yang bercakap benar dia yang cakap benar bercakap benar tuan amanah tu dia berkait dengan barang ya kita minta orang tu jaga barang kita minta dia jaga rahsia itu amanah ya ha. tetapi sebelum sebelum dia tu kita kata dia amanah dia dia mesti bercakap benar dulu benar. sebab orang yang bercakap benar baru boleh kita kata dia tu amanah tuan kan? kalau dia tak bercakap benar macam mana kita nak kata dia amanah dia selalu bohong dia selalu bohong, penipu. Kita nak tak bagi harta kita suruh dia jaga? Takkan. Never. never. Ya. Yeah? Ha, so. jadi tuan-tuan kena tahu stages ni tu. Tuan-tuan tak boleh kata kerana Nabi ni seorang Al-Amin. Betul. Tapi tak tepat. Kerana Nabi adalah seorang yang bercakap benar. Sebab tu orang percaya. Apa Nabi cakap jadi? Kalau aku kata di belakang bukit apa jadi? Tuan-tuan belakang bukit apa? Kawan, belakang bukit apa kawan? Marwah. Marwa, dekat Bukit Marwah tu ada tentera. Percaya tak? Ya. Ha, orang Mekah kata kami percaya kerana kami tahu engkau tidak pernah berdusta. Mana Nabi bercakap benar Ya. Ha, bila Nabi dah dengar macam tu jawapan baru Nabi kata, "Okey, kalau macam tu aku nak bagi tahu aku seorang nabi utusan Allah, maka tinggalkanlah sembah berhala. Tinggalkanlah tuhan-tuhan tauhid ni." Ya. Ha, itu yang orang marah tu. Ya. Ha, sedangkan mereka percaya Nabi tu bercakap benar. Patutnya apa yang Nabi cakap? kena betulkan lah. Kena kata betul lah. Ya, yeah. sebab tu orang Mekah ni, apa sifat dia tuan-tuan? Sifat mereka ialah double standard. Ya. Double standard. Itulah cerita dia tuan-tuan. Ya. Jadi, orang yang bercakap benar, dia akan cakap benar pada bila-bila masa saja. Dia takkan tipu tuan-tuan. Ya. Ha. Yang dia boleh buat ialah, dia akan, apa kita panggil, ya, dia buat helah. Helah boleh. Ya, ha. macam ada orang nak bunuh seseorang, ya, ha. maka dia helah orang tu sembunyi kat rumah dia dia helah dia kata tak ada siapa kat rumah saya ni tapi dia buat helah lah, ya ha, bukan dia tipu dia buat helah ya ha, jadi helah boleh tapi tipu tak boleh tuan-tuan ya ha, tu cerita dia okey ya selesai jadi apabila ya nabi diangkat sebelum nabi diangkat menjadi nabi nabi sudah terkenal sebagai orang yang sangat dipercayai ya ha, masalah dia ialah kena tambah sikitlah ya nabi sudah terkenal dengan orang yang yang berkata benar. Ya, ha, berkata benar dan sangat dipercayai. Ya, ha, ada dua tu. Satu bercakap benar, sodik. Satu lagi ialah yang dipercayai. Ya, yang amanah. Okey. Orang-orang Arab pada masa itu memberi gelaran kepada baginda dengan Al-Amin betul. Tambah satu lagi. As-Sodik. Yang pertama As-Sodik dengan Sod. Alif Lam. Tuan-tuan tulis Alif Lam. Sod. Alif Dal Qaf dapat eh? alif lam sod alif dal Kof as sodik ya as sodik as-sadiq as ya daripada perkataan asiduku as itu memang sifat-sifat nabi dan rasul bercakap benar tak ada nabi pembohong tak ada tuan-tuan ya kalau dia pembohong dia tak jadi nabi ya ha. sebab itu Allah amanahkan dakwah tu Allah amanahkan dia kitab Taurat Injil ya Al-Quran kerana mereka bercakap benar mereka tak akan menyembunyikan sesuatu itulah sifat nabi dan rasul ya semua nabi dan rasul amanah semua nabi dan rasul bercakap benar ya semua nabi dan rasul menyampaikan apa yang Allah sampaikan kepada mereka dan mereka ni ya semuanya adalah fatwa fatanah makna bijaksana itu sifat wajib bagi nabi ya? empat sifat tu bercakap benar ya menyampaikan kemudian apa lagi ya apa ni bijaksana dan juga ya yang terakhir amanah Ya. Yeah. Ha. Okey ya. Yeah. Seterusnya apa lagi kat situ. Jadi apa Al-Amin tadi gelaran As-Sadiq Al Al-Amin. Ya. Yeah. Sehingga mereka tidak keberatan mengangkat Nabi sebagai hakim. Dan gembira dengan keputusan yang ditetapkan apabila mereka sedang berselisih. Ini tuan-tuan kalau masih ingat lagi. Ketika Kaabah diruntuhkan untuk dibina semula kan. Sebab Kaabah tu dinding dia retak kan. Apa sebab dinding dia retak? Tadi Haji Maksyah dah jawab ya yeah, kerana banjir ya yeah. ha, banjir berlaku jadi bila banjir berlaku dinding retak kena dirobohkan dan bina semula bila nak bina semula ya yeah, Hajar Aswad kena dipindahkan lah dulu sebab Hajar Aswad tu melekat dekat dinding Kaabah. Jadi bila bangunan dah siap, nak letak balik Hajar Aswad di, di apa di dinding tu, dekat dia punya housing tu. ya, yeah. Pada masa tu, letak pada housing tu apa yang berlaku tu. Yang berlaku ialah yang berlaku ialah mereka berebut masing-masing semua nak letak benda tu ya ha. maka akhirnya mereka lantik seorang ya menjadi hakim siapakah hakim tersebut ya hakim tu ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ha. kita panggil apa kita panggil ya orang tengah lah. nabi jadi empire ya ha. nabi yang buat keputusan dan mereka terima ketika nabi berumur 35 tahun ni peristiwa dia ya Orang Quraisy bergotong royong membina semula Kaabah. Apa sebab bina semula? Kak bangunan Kaabah tu kan dah elok dah. Kerana banjir, ya. Ah, ha. banjir Mekah ni banyak kali berlaku, yeah. antara gambar yang Ustaz pernah tengok ialah tahun 1961. Berlaku banjir besar juga di Mekah. Ya, ah, ha. dan Mekah ni biasa banjir. Ya, yeah. ha. Cuma sama ada banjir itu apa ni, apa kita panggil besar ataupun kecil. Ya. Yeah. Sehingga tahun 1961, kalau tuan-tuan tengok dalam Ja, jilid pertama yang tuan-tuan dah putus tu. Tuan-tuan dah beli apa ni apa. Yang hari tu duk sebut tu lah sirah kan. Sirah jilid satu, jilid satu tu. Ya. Ha. Yang tuan-tuan bagi nama tu. Kemudian Kak Masjidah pun kata oh ada buku tu dah beli. Ya. Ha. Jadi apa ni. Buku tu lah ya. Cuba tuan-tuan tengok buku tu. Jilid satu tu. Ada cerita pasal pasal banjir. Ya. Dan ada orang tawaf berenang tuan-tuan. Dekat keliling Kaabah tu ya dia tahu secara berenang ya ha. kalau tuan-tuan yang dah ada hadis jilid satu tu tuan-tuan boleh tengok saya tak ingat muka surat berapa lah tapi cerita pasal pembinaan semula Kaabah ya ketika Nabi berusia 35 tahun jadi masing-masing bagi tugas ya Bani Abdul Manaf di bawah tu mendapat tugas membina pintu Kaabah Bani Abdul Manaf Bani Abdul Manaf ni Nabi lah ya Bani Abdul Manaf ni Abdul Manaf siapa dia Abdul Manaf ialah bapa kepada siapa tuan-tuan Abdul Manaf bapa kepada siapa Abdul Manaf ni apa hubungan dengan Nabi apa ni? Haji Haji siapa? Haji Don. Abdul Manaf ni apa hubungan dengan Nabi? Tak, tak, tahu saya Ustaz. Cuba dulu. Great grandfather. Ah, great grandfather, ya. Yeah. Maknanya cuba okey Haji Don try, ya. Yeah. Muhammad bin Abdullah semua semua ingat kan? Muhammad bin Abdullah. Abdullah bin Abdullah bin Hash Abdullah bin Abdul Muttalib. Ha, Abdul Mutalib bin Hashim Hashim bin Manaf. Okey, Abdul Manaf. Abdul Manaf. So kena hafal lah tu. Ya, yeah. aku kena tulis. Ya, yeah. oh. ulang 2 3 kali dapatlah. Ya, yeah. sebab kita dah tahu dah Muhammad bin Abdullah semua dah tahu. Abdullah bin Abdul Muttalib pun semua orang tahu. Siapa yang tak tahu Abdul Muttalib tu datuk Nabi kan? Semua orang tahu. Ya, yeah. Abdul Muttalib Ya, yeah, ha, tak apalah walaupun Abdul Muttalib tu gelaran dia, nama sebenar dia. Kak Faridah siapa nama sebenar Abdul Muttalib tu Kak Faridah? Amru. Abdul Muttalib. Eh, wait. Ah, uh, Abdul Muttalib. Ah, uh, ha. Yang Amru tadi tu ialah Hashim tu. Hashim, Hashim, ha. Hashim. Ha. Hashim tu, Hashim tu pun dah great grandfather dia tu. Ha. Ha. Actually great great, -great grandfather kan terlalu banyak grade tu ya. ya ha. jadi apa ni apa maknanya moyang nabi hashim tu dah moyang dah moyang yang pertama lah first moyang ya. moyang ya. yang tu, atas dia abdul manaf abdul manaf ha abdul manaf tu dah jadi moyang yang nombor dua dah ya atas jadi paling kurang kita ingat sampai abdul manaf paling kurang lah ya ha tapi kalau nak sebut atas dia nanti tonton biasa biasa tak dengar kusai bin kilab biasa tak dengar Shirin biasa dengar kusai bin kilab biasa yes, tak, sebab yeah. ada baca buku. Okey, ya. Yeah. Jadi Kusai bin Kilab tu bapa kepada Abdul Manaf tu. Kusai bin Kilab bapa kepada Abdul Manaf. Oh. Yeah. Jadi maknanya Muhammad bin Abdullah, Abdullah bin Abdul Muttalib, ya. Yeah. Abdul Muttalib bin siapa tadi? Bin Hashim. Ya, yeah. Hashim bin Abdul Manaf. Abdul Manaf bin, bin Kusai. Kusai. Ya, yeah. ha. Paling kurang sampai situlah. Itu Yang belum... itu belum siapa ustaz apa dia kaab kaab tu moyang juga ya yeah. oh, lagi kan lagi atas lagi atas Ah, ha, lagi atas ya yeah. ha. jadi kuse ini ustaz sebut saja ya kuse bin kilab kilab bin murah murah bin kaab ah ha, tadi ha, baru kaab itu belum sampai kures lagi tu ya eh, kures atas lagi ya yeah. ha, tak apalah sampai situ dulu kita buat sikit, -sikit. ya yeah. ha. jadi maksudnya sekali lagi ustaz ulang Muhammad bin Abdullah. Abdullah lah. Tapi kalau dari segi nahunya, Muhammad bin Abdullah bunyi dia. Ya, yeah? ha. Itu dari segi nahu je. Baca betul dia. Okey. Kemudian, apa ni? Abdullah bin bin Abdul Muttalib. Ya, yeah? ha. Abdul Muttalib tu Datuk Nabi lah. Abdul Muttalib bin Hashim. Hashim tu moyang nombor satu. Daripada Hashim, bapa Hashim, Abdul Manaf. Moyang nombor dua. Yeah? Manaf atas pada Abdul Manaf ya yeah? kusai kusai yes. Saif. dengan sod ya yeah? kusai. kusai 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 ada ah, fa ada sod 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 kus kusai kusai qaf sod ya yeah. kusai kusai, kusai. Yeah? ha jadi kusai tu moyang nombor berapa moyang nombor tiga. tiga. Yeah. atas pada kusai kusai bin kilab kilab, kilab. moyang nombor empat. kilab atas lagi bin murrah Murah, murah yang nombor lima. Murah atas benda murah. Ah, Baru kaab tadi. Ya. Yeah. Ah, yang Kak Kelly tanya tadi tu. Ya. Yeah. So, we have kaab. Yeah. Then, selepas kaab is murah. murah. Kuraf. Kuraf, ya? Yeah. Murah dulu. Murah. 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 M, -M. M. Murah. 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 Kaab. Murah. Kuraf. Murah. Dan, yeah. kuraf. Dan, kaab. Tuan-tuan ni dah bercampur-campur ni. Cuba... Dengar ialah elok, -elok. sekali lagi. Ini kali ketiga dah saya sebut ni ya. Sekali lagi. Ya. Yeah? Ha. Muhammad bin Abdullah bin, uh, bin Abdul Muttalib tu dah clear dah. Abdul Muttalib bin Hashim. Hashim bin Abdul Manaf. Tuan-tuan kena buat dia punya tu lah. Macam apa kita panggil. Ya yeah, macam diagram dia tu. Ya. Yeah? Ha. Tapi tak susilah. diagram dia ke atas. Ya yeah? silsilah dia tu. Family tree dia. Tapi dia punya silsilah tu ke atas lah. Jangan ke bawah sebab ke bawah tu anak cucu Nabi. Ni moyang Nabi. Ya. Yeah. Okey, okay. Abdul yeah. Manaf sudah. Abdul Manaf bin siapa? Bin Qusai. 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 Ya. Kusai. Qusai. Qusai yeah. barulah bin. Qusai. Kenapa Qusai? Kilab. Ya, yeah. ya yeah. apa? Okay. Kep. Kilab. Kilab. Ah, ha. Kilab. Ya, yeah. Kilab kaf lam alif ba. Kilab. Ajrumi, Ajrumi tak tepat tuan-tuan. Ya, yeah. kena ejer kaf lam alif ba, ka tam -alif. Tam -alif. Buninya, ba. kaf lam alif ba. jadi bunyinya ba kilab wa kilab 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 ki ka ka kilab. ka kilab ya atas benda kilab tu murrah murrah m m murrah atas benda murrah barulah kaab ya ustaz tak nak sampai kaab tadi tapi dah kak Kelly tanya ustaz jawablah <laughs> Ya. Yeah. Ha. Lebih panjang. Oh, yeah. So ustaz, dia ustaz, macam kan? ni ya Ustaz. So Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Usay bin Kilab bin Murakh bin Ka'ab. cukup cukup sampai situ dulu. Cukup yeah. sampai situ ya. Sampai ke Murah, ha, Ah, sampai ke Ka'ab. Okey clear? Ya. Yeah, Okey. Seterusnya apa lagi kat situ ya. Yeah. Jadi Abdul Manaf punya family maknanya Abdul Manaf tu Bawah-bawah dia termasuklah Hashim, Abdul Muttalib, ya. Yeah? Ha, semua tu Bani Abdul Manaf, ya, yeah? mendapat tugas membina pintu Kaabah. Membina pintu Kaabah, ya. Yeah? Tapi masa ni Abdul Manaf dah meninggal lah. Moyang Nabi ni Abdul Manaf dah meninggal. Kemudian siapa? Ya, yeah? apa apa kita panggil? Hashim dah meninggal. Kerana Gabenor Mekah pada masa tu, siapa dia? Gabenor Mekah ialah Abdul Muttalib. Datuk Nabi lah jadi Gabenor masa tu. Ya, Datuk Nabi jadi gubernur. Ya, ha. jadi Abu Mutalib ada pada masa itu. Ya, Nabi baru berusia 35 tahun, belum jadi nabi lagi. Jadi oleh kerana itu, ya, Abani Abdul Manaf dibagi tu, uh, tugas membina pintu saja. Dinding ya antara rukun, rukun Al-Aswad. Rukun Al-Aswad tu maknanya rukun apa? Hajar Aswad lah. Yang ada Hajar Aswad tu rukun. Rukun tu maknanya apa? Rukun tu maknanya tiang rukun mana tiang. Ya, yeah. tiang apa ni? Hajar Aswad ataupun dipanggil rukun Aswad dan rukun Yamani. Rukun Yamani. Ya, yeah. ha, rukun Hajar Aswad dan rukun Yamani. Rukun Yamani <coughs> kalau kita tawaf, kita mula daripada rukun Hajar Aswad kan? Bila kita tawaf, kita tawaf kan dia anti clockwise kan? Ya. Yeah. Oh. Ya. Yeah. Uh. Daripada Hajar Aswad, bila kita tawaf, rukun yang kita jumpa selepas saja pada Hajar Aswad tu, apa dia panggil rukun tu? Yang apa nama dia? Tuan-tuan jangan -tuan tengok atas, tak ada Kaabah kat atas. Tuan-tuan semua tengok, tengok siling ni. Ke ada, ada jawapan dekat siling tu? <laughs> ya? Yeah? Nampak sangat tuan-tuan lama tak pergi, tak tak pergi apa, tak pergi buat umrah ya. Yeah? Ya. Yeah. Ha, jadi selepas daripada rukun Hajar Aswad ya lepas pintu Kaabah ha. Ah ha, lepas pintu Kaabah apa rukun sebab rukun tu sebab dia ada empat kan empat penjuru tu. Penjuru pertama. pertama kita jumpa selepas Hajar Aswad apa tuan-tuan? Apa jenazih? Rukun Yamani bukan Ya rukun, rukun Yamani Aswad, sebelum. sebelum Hajar Aswad. Sebelum. Oh sebelum. Okay. Yang smile. ini. Yang ini mana ada rukun Ismail tuan-tuan? <laughs> Yang tersuper siapa ni Ibrahim. Kejer Ismail adalah <laughs> lepas, makam Ibrahim, uh, makam Ibrahim tu. Makam Ibrahim. Mana lama sangat tak pergi. Ini ini apa kita panggil ya? Ini kita cerita <laughs> yang empat segi tu. Jangan syam. rukun Syam, Syam. Ah. Syam. Kalau syam. Dia dia kena dia kena tengok peta tu kan Kalau tuan-tuan tahu peta rukun, rukun, rukun Syam. Tu, ya. Pintu Kaabah, Rukun Aswad syam. dan Rukun Syam. Bukan. Rukun Syam. Bukan. Okay. Bukan Rukun Syam tuan-tuan. Sebelum Rukun Syam, Syam 11 sebelah... Syam nombor 3. Hmm. Tepat. Tepat. Syam dekat DJ Ismail. Yaman. Ah, Syam. dia sampai DJ Ismail baru Syam. Sebelum tu. Oh, sebelum lantan. tu Syam. Ah, uh, this, this direction. Nama negara, semua nama negara. Uh, semua negara. Uh. nama negara. Ah. Uh, ke? apa? aduh, opposite opposite uh, Yamani Yaman belah sana. Oh, itu. Oh. Ya. Yeah. Dia nama negara. Semua nama negara tu. Hajar Aswad yang bukan nama negara. Ya. Yeah. Dia Syam Yamani. Is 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 something is what huh? Is Iraq Ah, uh, Iraq dia punya Iraqi. Iraqi. Iraqi, Iraqi. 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 Uh. Iraqi. Iraq tu tuan tu, tu, tu. Sebab sebelah Arab Saudi adalah Iraq. Ya, ya, ya. Tu rukun I yeah. Lepas pada era, lepas hijir Ismail, hijir Ismail itu barulah rukun Syami. Syams. Oh, Syami. Lepas pada rukun Syami, kita menuju ke selatan. Yamani. Ha, rukun Yamani. Betul tu kan? betul. Sebab Yaman duduk selatan Mekah. Ya. Yeah. duduk sebelah timur dan Syam duduk utara. Ya. Ha, itulah dia punya kedudukan tadi sekali lagi. Rukun Hajar Aswad, Lepas Hajar Aswad kita jumpa Multazam. Lepas Multazam jumpa pintu Kaabah. Lepas pintu Kaabah jumpa rukun Iraki Lepas rukun Iraki, Hijir Ismail yang semi circle tu. Ya, yeah? ha, semi Lepas habis semi circle jumpa rukun Syami, negeri Syam. Sebab dia menuju ke arah Syam. Ya. Yeah? Lepas rukun Syami, ha, lepas rukun Syami barulah rukun Yamani. Ya, yeah? ha, Yamani tu kerana dia menuju ke Yaman arah dia dia punya direction dia towards Yaman ya yeah. kalau apa ni Syami towards apa ni Syam negeri Syam Iraki sama ya yeah. Ha, tu cerita dia jadi apabila apa kita panggil ya yeah. apabila kita sebut bani apa ni rukun aswad ya yeah. dan rukun yamani dia dekat dekat diserah kepada bani mahzum bani mahzum ni Khalid bin Al-Walid punya family Khalid bin Al-Walid punya family Ya, ha, Bani Mahzum ni kalau tuan-tuan dengar Bani Mahzum mereka adalah pemimpin tentera, military leaders. Sebab tu Khalid jadi military leaders, bapa Khalid Al-Walid jadi menteri, jadi military leaders. Sebab mereka memang daripada family yang kalau perang aje, mereka lah yang akan jadi ketuanya. Ya, ha. Bukan bukan Bani Hashim. Ya, ha. bukan Bani Hashim. Ya, Bani Mahzum. Bani Hashim dia involved dengan jaga Kaabah bagi orang minum, bagi orang makan, ya. Ha. Kemudian jaga keselamatan. Ha, itu adalah Bani Hashim. Itu Bani Abdul Manaf. Tapi kalau Bani Mahzum, militeri. Ya. Ha. Sebab itu, daripada Bani Mahzum ni, kita ada Khalid bin Al-Walid. Kita ada bapa dia, Al-Walid. Dan kita ada Abu Jahal. Abu Jahal daripada Mahzum. Ya. Sebab itu dia jadi pemimpin masa Perang Badar lawan Nabi. Tuan-tuan, ya. Tuan-tuan, ha. kena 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 ni tambah satu dua perkataan kat situ. Maknanya kalau Bani Mahzum siapa dia? Khalid bin Al-Walid antaranya. Dan uh, Abu Jahal. Dan Abu Jahal. Ya. Yeah. Ha. Termasuk bapa Khalid lah. Yang ni Al-Walid. Al-Walid juga adalah pemimpin tentera juga. Ya. Yeah. Ha. Itu Bani Mahzum. Okey selesai. Ya. Yeah. Dan Atap Kaabah diserah pada Bani Bani Jumhin. Ha. Bani Jumhin. Bani Jumhin ni tak pasti. Ya. Yeah. Ha. Tapi dia Bani Jum Jumhin. Hmm. Jumhin tu Kak Faridah ada buku kan? Tak ada Oh tak ada buku Ya Allah Selama ni tak ada buku lah Oh buku tu ada lah Buku ni ada Ingat buku yang Kak Masyidah cakap tu Oh bukan Ya yeah. Ini ni. Bani Ha, tu ha. ada tulis situ. Bani Jumhin dan Bani Sahmin Haa Jumhin dan Sahmin Ha, ini Quraish juga ya Tapi tak pasti daripada ha. sebelah mana Dia bukan dia, dia bukan yang Kalau macam sekarang Dia bukan Qabilah yang popular lah Ya yeah. Haa tapi mungkin zaman ha. Ya zaman tu Ya yeah. Ha, Kemudian sedangkan Hijir Ismail, Hijir Ismail yang semi circle tu diamanahkan pembinaannya kepada Bani Abduddar. Betul kan? Bani Abduddar. A L D A R D D. Ah, tolong betulkan. Abduddar. Bani Abduddar bin Qusai. Abduddar. Ya, yeah. A L -d, D D, Dongki. Dongki. A L D A R. Donkey Amerika apa ni apa Ar Russia Abdul ya. Dar Abdul Dar bin Kusai okey bila dah dengar Abdul Dar ni bin Kusai kita dah boleh agak dah Abdul Dar ni adik beradik dengan siapa Kak Faridah Ya mak. Abdul Dar bin Kusai Abdur? Kusai hala Datuk Osman Datuk Abdul Manaf ha Abdul Dar adik beradik dengan Abdul Manaf Pasal Abdul Manaf pun bin Kusai juga Oh, yeah. oh, kusai. Ha, oh ya, kusai. Ah, ya Kusai Iyalah banyak kali sebut tadi kan. Jadi ha. Abdul Dar bin <laughs> Kusai juga. Tak apa kita cuba ya. Sebab kalau tak cuba kalau ni nanti tak dapat ya. Tak apa salah dulu tak apa tuan-tuan. Ya belajar mesti ada salah-salahnya. Tak apa, takde hal. Ya. Ustaz pun 15 kali buat salah ya. Ha. Yang ke-16 kali baru betul. Lepas yang 16 kali tu baru boleh mengajar tuan-tuan. Ya, ada 15 kali salah dah. Ya, tak apa, tak ada hal. Biasalah, ya. Jadi Abdul Dar adik beradik dengan Abdul Manaf. Okey, ustaz bagi tahu. Abdul Dar ni abang Abdul Manaf. Tuan-tuan kena catat situ, Abdul ya. Dar abang Abdul Manaf. Abdul Dar bin Qusai, abang pada Abdul Manaf bin Qusai dia bang. Jadi bila dia bang, siapa yang lebih layak jadi gubernur selepas Kusai meninggal? Abuddar. Nah, ha, Abduddar lah yang paling layak. Abduddar. Yeah. Abduddar paling layak. Okey, Ustaz bagi tahu. Realitinya Abduddar tak jadi gubernur. Yang jadi gubernur ialah Abdul Manaf. Oh, Manaf. Abdul Manaf jadi gubernur. Ya. Yeah. Abduddar tak jadi gubernur. Sebab apa? Ah, ha, terpanjang ceritanya. Kita ringkas saja ya yeah. ha sebab dari segi ketokohan Abdul Manaf yang lebih karismatik dia lagi berkarisma ya yeah. ha boleh ya eh? jadi dialah yang lebih berkarisma Abdul Dar ni dia tak menonjol ya yeah. ha jadi sebab itulah akhirnya yang dilantik menjadi gabenor selepas Kusai meninggal Kusai itu moyang dia datuk dia bapak dia ya yeah. moyang moyang nabi maka dilantik Abdul Manaf Ha, itu yang akhirnya Abdul Manaf. Lepas pada Abdul Manaf meninggal, Hashim. Lepas pada Hashim, Abdul Muttalib. Lepas tu Abu Talib. Ya? Ha, jadi maksudnya, sebab itu Nabi punya Qabilah ni mulia. Quraish ni dah mulia dah. Kusai dah mulia dah. Ya? Tapi Nabi datang daripada Abdul Manaf yang jadi gubernur. Oh, lagi mulia lah Nabi. Sebab itu Allah lantik Muhammad yang berasal daripada Bani Abdul Manaf. Ataupun kita panggil Bani Hashim. Boleh lah. Semua tu betul tuan-tuan. Kalau orang kata, Ustaz yang mana satu? Kita biasa dengar Nabi ni Bani Hashim. Ni Ustaz Abang Aja Bani Abdul Manah pula. Sama lah. Pasal Bani Hashim tu, Nabi punya moyang nombor satu. Abdul Manah atas dia. Ya, ha, Kalau kita kata dia daripada Bani Kusai, pun betul juga. Pasal Kusai atas pada Abdul Manah. Kalau kita kata dia Bani bani Murah, pun betul. Bani Kaab, betul tuan-tuan. Semua tu betul. Ya. Ha. Boleh ya, tuan-tuan? Ya? Boleh. Ada soalan apa-apa? Silakan. Ustaz Bagai. tadi, Ustaz kata Bani Mahzum tadi tu dia in charge buat apa Ustaz? Military. Military leaders. Ha, dan mereka oh, tu military leaders. Sebab tu ingat Khalid, kan? Khalid ni terkenal sebagai pedang Allah kan? Gelaran dia. Saifullah pedang Allah. Ha, jadi ingatlah military. Khalid military. Bapak dia Al-Walid military. Ya? Abu Jahal military. Ha, itulah, itulah paling mudah kita nak ingat. Ya? Yeah? Abdul Manaf dia bukan military. Abdul mana terkenal dengan apa? Ya, Haji Maksah. Soalan. Ada, uh, Karisma. Turun-temurun jadi kepada anak cucu ke pasal Betul. Memang betul. Memang betul. Karisma. Cuma masalah dia macam tadi, ya. Uh, bila Kusai meninggal, masalah dia Kusai ada beberapa orang anak. Jadi sepatutnya by right, anak sulung, Abdul Dar lah naik sebagai gubernur. Pasal mereka mewarisi juga. Hmm. Ya. Sebab hmm. tu orang Quraisy dia tak kahwin dengan orang bukan Quraisy. Dia akan kahwin sesama Quraisy juga. Pasal nak maintain dia punya status quo tu. Dia nak maintain. Ya. Yeah. Ha. Jadi maknanya kalau dia Bani Hashim, dia boleh kahwinlah dengan yang lain-lain tapi still mesti anak beranak Usai bin Kilab, mesti Quraisy punya. Ya, yeah. dia takkan kahwin dengan orang lain. Ya, yeah. contoh Abu hmm. Lahab kan? Abu Lahab. Abu Lahab Bani apa Abu Abdul Lahab? lah Bani Hashim. Yeah. Sebab ya, sebab Abu Lahab tu bapa bapa saudara Nabi. Abu ya. Lahab bila dia nak kahwin, ya, ha, dia berkenan dengan ada seorang perempuan, dia berkenan dengan perempuan ni. Perempuan ni daripada Bani Umayyah. Tapi Bani Umayyah ni daripada Abdul Manaf tak? Oh, daripada Abdul Manaf juga dia kahwin. Siapakah siapakah perempuan tersebut? Ya, ha, Arwa nama perempuan tu, Arwa. Ya, Arwa bin Harbin. Siapa Arwa tu? Arwa tu ialah adik Abu Sufyan tuan-tuan. Adik Adik-beradik Abu Sufyan. Oh, berpusing-pusing kat situ je. Sebab itu Abu Sufyan dengan Abu Lahab very close. Cousin. Cousins. Dia dia bukan dia bukan first cousin. In-laws. In-laws. Second. Dia Second cousin. Bukan, bukan bawah lagi. Dia dia first cousin. Oh, first cousin. Tetapi nanti dia jadi in-laws lah dia jadi. Ah, ha, jadi in-laws lah. Ya. Yeah? Ha. Jadi apa ini? Apa kita panggil? Dia tak kahwin dengan orang lain. Dia akan kahwin dengan family tu juga. Macam Nabi so. kan? Macam Nabi Muhammad, bila Nabi ha. kahwin dengan Khadijah, pasal apa tak ada halangan? Sebab Khadijah tu, Khadijah tu, ya, daripada Abdul Uzza. Abdul Uzza tu adik beradik dengan Abdul Manaf, Betul hmm. Oh. Oh. Ya, ya, ya. Jadi sekarang ni Ustaz tambah satu lagi. Kita dah ada Abdul Dar, Abdul Dar bin Qusay kan? Aha. Uh Abdul -huh. Dar. Nombor dua tadi Abdul Manaf bin Qusay kan? Aha. Uh -huh. Tambah satu lagi, Abdul Uzza bin Qusay. Father tu khadijah ada tiga bapa tu Khadijah atau Uza. abdul abdul Uza ni datuk kepada khadijah oh datuk okey ha, datuk khadijah bukan bapa sebab khadijah binti khuwailid khuwailid ha. yeah? ya dia punya hmm. moyang dia bukan abdul datuk moyang. moyang moyang dia moyang dia ya yeah? ha. jadi maksudnya dia takkan sebab itu bila nabi Muhammad nak kahwin dengan khadijah khadijah orang kaya tetapi walaupun dia kaya dia hanya Abdul Uzza Nabi Muhammad walaupun miskin Tapi daripada Abdul Abdul Manaf daripada Abdul mana? ha. Sebab tu tak ada masalah Perkahwinan mereka Abdullah bapa Nabi nak kahwin dengan Aminah Aminah pun masih jadi dalam uh, Anak pada Kusai punya Grup juga Maksudnya dia kahwin dengan family semua ya? Sebab tu mereka sangat menjaga Hubungan keluarga Pasal mereka lah yang akan jaga Kaabah bagi minum orang datang haji ya yeah? datang datang umrah umrah setiap hari orang datang haji setahun sekali yeah? Itu sebab yeah? orang dulu ramai anak eh ustaz tak macam mana nak kahwin kan dia punya apa orang dulu ramai anak ah ha, ramai anak jadi bila ramai anak maknanya senanglah mereka nak berbesarkan ha, boleh lah go around kan kalau macam kita je ada 2 3 anak tak kahwin tapi lah tapi i thought it was discouraged to ka uh, to kahwin uh, you know sama-sama sama, sure. Tak ada sama, ya? Boleh Bukan inbreeding lah Ustaz Kena bawa hujah lah Medical report ada ke Kena Sata bawa <laughs> Tak ada report Kita hanya dengar Adalah orang cakap Orang cakap, orang cakap, orang cakap tak pakai tu kan Dia kena ada hujah Sama ada daripada hadis ke Daripada ayat Quran ke Daripada medical report ke KMN keluarkan laporan ke Ya yeah? Tan Sri apa kita panggil Tan Sri Nur Hisham berkeluarkan laporan ke boleh tak kan? kalau, tak, kalau tak ada tak ada kan? Ya. Ha. Itu salah anggap kita sebab kita menganggap selama ni kahwin dengan sepupu ada problem. Tak ada masalah. Nabi kahwin dengan Zainab binti Jahash, sepupu dia. Ya. apa, apa dia masalah ya ha. dan sihat-sihat semua anak dia tak ada pun apa ni problem ya ha okey je Itulah cerita so, dia. Oh, so orang dulu dia orang memang takkan kahwin orang luar daripada keluarga dia walaupun dia berkenan orang lain. Boleh, bukan yang pertama lah. Yang kedua ketiga boleh, ha. tapi yang pertama biasanya tak. Tak. Ha. Nak carry lineage tu kan. Ha, sebab nak pastikan ya, mereka ha. tetap akan menjaga apa? Apa ni Kaabah tu, ya. Ha, sebab hmm. kalau orang lain selain daripada tu, mereka akan dipandang serong nanti buktinya oh. ustaz bagi bukti eh ya. buktinya masa perang badar okey ya kita tahu dalam perang ni tuan-tuan ya dia ada dia ada single combat ya Abu Usman ya dia ada single combat dia tak akan perang tiba-tiba perang sekali gus tak ada orang Arab ni mula-mula dia belum perang dia lawan sya'ir dulu ya ha penyair Mekah lawan dengan penyair Rasulullah daripada Madinah lawan ya ha lepas habis apa ni apa sya'ir ha mereka pun minta, okey, tiga orang daripada Quraisy keluar. Tiga orang daripada apa? Daripada orang Islam Madinah keluar. Ya, yeah. mereka mereka sword fighting lah. Ya, yeah. seorang lawan seorang. Ya, yeah. kita panggil single combat lah. Jadi bila keluar, ya, bila orang Mekah keluar tiga orang, maka keluar tiga orang daripada Madinah. Dia mereka dia orang tak layan. Mereka tak layan. Ya, yeah. apa orang Mekah kata? Oh tebah apa semua ni kata. Kami hanya lawan dengan orang Mekah saja. Orang lain kami tak mau lawan. Nampak tuan-tuan? Betapa mereka tak pandang orang Madinah ni. Ya. Ha. Jadi Nabi pun kata kalau begitu keluarlah Hamzah. Ah ha, barulah Hamzah keluar. Baru Hamzah keluar, baru Adi keluar, ya. Ha. baru Ubaidah keluar. Ada tiga. Ini tiga-tiga ni semua family Nabi. Semua Bani Hashim. Ya. Ha. Pasal orang Mekah yang adik-beradik keturunan Kusai bin Kilab ni, dia tak nak lawan dengan orang lain. Dia nak lawan dengan orang Mekah juga. Nampak <tuk> tu tuan <tangan> Dalam perang pun macam tu. Punya mereka ni sangat menjaga status. Ya. Sebab itu Allah pilih ya, yang jadi Rasul tu ialah yang paling mulia. Muhammad bin Abdullah bin Hashim. Hashim. Abdullah tu mulia dah. Anak Hashim. Anak Abdul Muttalib yang paling mulia. Ya. Abdul Muttalib ya itu yang paling mulia daripada anak Hashim. Hashim yang paling mulia daripada Abdul Manaf. Abdul Manaf yang paling mulia daripada Kusai. Kusai paling mulia, semua paling mulia lah tuan-tuan. Ya. Nak cakap panjang cerita ni Okey eh? boleh eh. Ya? Ada soalan silakan. Apa lagi? Ustaz, ini tadi a uh, pintu Kaabah bila lepas banjir tu, yep. Bani Manaf yang diberi tugas untuk betul kan? Yes. Uh, atap Kaabah Bani Juhin. Betul Bani Jumhin dan Sahmin. Bani ha, Jumhin dan Sahmin, okey. Ah, uh, dinding? Dinding Kaabah tadi. Yang lain-lain lah, ya. Ah, ha, Campur-campur lah. Dia tak adalah sebut semua, tapi... Yang penting-penting tadi, ya. Yeah, Bani Mahzum, itu buat... Apa tadi? Rukun tadi, kan? Rukun. Bawah-bawah okay. ha, tu, Hijir Ismail diamanahkan pada Abdul Dar ya bani asad ya bani abdul uzza bin qusay ni ustaz sebut ni abdul uzza ya tadi yang kita salin tadi kan adik beradik dengan abdul manaf ya ha. bani adi bani adi tu oma punya family bani adi ya kalau bani asad tadi bani asad tu khadijah punya family semua balik-balik semua hal tu juga ya ha jadi tak disebut tak adalah sebut secara spesifik dinding tak sebutlah ya tapi maknanya macam tu jugaklah ya ini kerja utama dia Ya diserah kepada mereka Yang lain-lain tu mungkin yang lain-lain lah pula Ya Cuma tak disebut secara pasti lah Okay Jadi situ Hijir Ismail Diamanah kepada Bani Abdul Dar Bin Qusai Bani Asad Ya Bani Asad usah ada sebut tadi Ini family Khadijah Ya Bin Abdul Uzza Kemudian Bin Qusai Ya Dan Bani Adi Bani Adi family sayidina Umar Bin Al-Khattab Ya Bin Ka'ab bin Lu'ai Semua daripada family Ka'ab juga Yang tadi Kak KD tanya tu tapi So kata? lepas Ka'ab is Lu'ai lah ha, Betul Betul lah tu ya, Ustaz tak nak cakap Tapi dah Kak Farida sebut Itu memang tu lah jawapan dia okay, okay. okay Jadi ada tak Sikit formula Ustaz boleh bantu? Boleh ya. Yeah. Formula dia ialah 3 Abdul 3 Abdul 3 Abdul Kenal kan Abdul? 3 Abdul Mesti kenal ni 3 Abdul kan Jadi 3 Abdul tu Tiga Abdul tu ialah anak Kusai tadi. Siapa dia? Abdudar, Abdul Dar. Abdul Manaf Abdul, Abdul Manaf dan Abdul Yusuf. Abdul, Abdul, Abdul Uzzah. Itulah tiga. Abdul 3 Uzzah. Uzzah. Ya, ha, jadi kalau orang tanya kita, siapakah anak Kusai? Ya, anak Kusai adalah tiga Abdul. Ha, jadi kita kena susun lah. Abdul Dar dulu. Dar. Pasal dia Dar. anak sulung kan? Kemudian uh, Abdul Dar, Abdul Manaf dan Abdul Uzzah. Abdul Uzzah, betul. Ya, ha, Abdul Dar, Abdul Manaf, Abdul Uzza, DMU lah. Dar, Manaf dan Uzza, DMU. Saya. Ya, ha. mana yang sulung? Baru, Baru kita tahu Dar tu sulung. Tapi Dar tak mewak, tak jadi gubernur nanti. Ya, sebab dari segi keterampilan, Manaf lagi lagi apa? Lagi karismatik. Ha, jadi dia lah yang ganti. Ya, dia lah yang represent bapak dia. Gantikan Kusai bin Kelab. Ya, ha. Kemudian barulah bawah tadi ya ialah Abdul Abdul Uzzah. Okeylah selesai lah itulah cerita dia ya. Pada waktu itu Rasulullah bertugas mengangkat batu-batu untuk membina Kaabah tersebut ya. Ha, jadi Nabi tolong angkat batu-batu. Ya. Ha, Nabi tolong angkat ya untuk bina batu-batu. Jadi maknanya Nabi ini secara umum ya kalau patutnya Nabi angkat kayu lah. Pasal apa Nabi angkat kayu? Pasal apa ni ha, pintu Kaabah mana buat daripada besi mana ada buat daripada apa bukan yang mana buat buat daripada batu ya pintu Kaabah buat daripada kayu ya ha. jadi bila buat daripada kayu patutnya nabi angkat kayu lah tak nabi angkat batu-batu sebab apa sebab bila bekerja tu mereka saling bekerja sama ya ha. jadi maknanya nabi juga bantu membina apa ni membina bangunan Kaabah tu dinding tadi ya tadi Ajidon tanya tadi ha. nabi yang bantu antaranya ya Kemudian apa lagi ya. Yeah. Uh, setelah kaum Quraisy selesai meruntuhkan Kaabah, mereka mula membina semula dengan memasang batu demi batu. Setelah mereka membina semua sudut Kaabah, sudut tu ialah rukun tadi. Tibalah masanya untuk memasang kembali ha apa ya? Yeah. Hajar Aswad. Nak pulangkan balik Hajar Aswad tu. Masukkan Hajar Aswad tu dalam dia punya housing tadi, ya. Yeah. Namun mereka berebut untuk melakukan kerja tersebut setiap kabilah nak meletakkan hajat Aswad ke tempat asalnya sehingga terjadi pertikaian hampir ya menyebabkan pertumpahan darah. Maknanya nah. begitu lah. Masing -masing bergaduh. Bergaduh lah tu. Ya? Ha. Bangunan dah siap dah. Mereka boleh berpakat, membina tapi nak letak Hajar Aswad nak bergaduh balik. Bani Abdul Dar, Bani Abdul Dar, siapa Bani Abdul Dar? Bani Abdul ni, ya, Abdul ni abang kepada siapa tadi? tonton Abang kepada Abdul Manaf. Abang Manaf, kepada... ya. Kusai. Kusai. Ya? Ha, anak Kusai. Dan Bani Adi, Bani Adi bin Ka'ab, Adi tadi siapa? Adi tadi Umar punya. Umar bin Saidina Umar Al-Khattab. Sanggup mati untuk merebut kehormatan meletakkan hajat Aswad. Ha, nak bergaduh dah. Abdul Dar dengan Bani Adi nak bergaduh dah. Kemudian Bani Abdul Dar membawa mangkuk penuh dengan darah. Ha? Dia bawa mangkuk penuh dengan darah. Dan mereka semua memasukkan tangan mereka ke dalam mangkuk sebagai tanda perjanjian dan kesepakatan untuk mati. Tanda. Ya, oh. siapa berani? Ha, ni, ya. Kalau orang Melayu dia ini dia menyeluk apa? Menyeluk apa? Menyeluk kalau Melayu menyeluk pekasam. Kalau oh, makan. Alang-alang menyeluk pekasam biar sampai ke pangkal lengan. Orang Arab bukan pekasam tu kan, darah. Darah. Orang darah masukkan tangan. Siapa yang masukkan tangan maknanya ya berani mati nak lawan. Ya, sebab masing-masing nak diingati dalam sejarah sebagai peletak Hajar Aswad tu. Ya, sebab itu satu kemuliaan, tuan-tuan. Kaum Quraisy terus berselisih selama 4 hari atau 5 hari. Kemudian ada antara mereka memberi cadangan mengangkat seorang hakim. Ha, jadi kita lantiklah seorang hakim. Ya, yang diberi tugas untuk menyelesaikan pertikaian. Siapa orang yang pertama sekali masuk ke pintu masjid esok hari, maka dialah yang akan menjadi hakim. Ya, ini di antara pemimpin je cerita ni. Orang bawah tak tahu ni, ya pemimpin je kita tengok pagi besok siapa yang mula-mula masuk ke apa ni kawasan Masjid Haram ya ha pagi besok yang mula-mula masuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bagindalah orang pertama yang masuk ketika orang Quraisy melihat hal itu mereka bila mereka tahu mereka terus berteriak dia adalah orang yang boleh dipercaya. ya ha dia bercakap benar dia amanah kami sedia menerima keputusan dia ya siapa dia tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam masa tu Nabi belum jadi nabi berapa tahun peristiwa ni sebelum nabi jadi nabi tuan-tuan 5 oh, masa ni dia 5 tahun 5 tahun 5 tahun 3 ke 5? 5. 5. Ada, 5 5 5 tahun lima tahun lima lima tahun sebelum jadi uh, nabi yes, Kak Faridah boleh boleh tunjuk isyarat saja ya yeah? ha, boleh tunjuk isyarat sebab untuk nombor untuk kata tidak untuk kata ya yeah, itu tak payah tak payah mute unmute tuan-tuan tapi tu Kak Faridah tak tunjuk muka nampak F eh, je kat situ dia tengok macam Dato' Osman tu nampak muka dia. ya. Nampak kawan nampak muka dia ya. Haji Nazim nampak muka ya. Alah saya dengan cucu dengan kucing ustaz macam-macam. Ya, tak, tak apalah nampak, nampak. ada lah background sikit ya. ya. Jadi apa apa kita panggil ya. Itu dia punya ceritanya 5 tahun. Nabi belum jadi rasul lagi. sudah dilantik. Ya. Ha, jadi ini terjadi pada 8, 18 tahun sebelum Rasulullah Hijrah. ni cerita apa kita panggil Nabi belum jadi Rasul. Kalau Nabi jadi Rasul umur 40. Tambah 13 lagi. Jadi hmm. 13 campur 5 tu 18 tu. Hmm. Kan? Ya, tu 18 tahun tu. Ya. Penyelesaian permasalahan ini. Nabi lah yang letak dengan tangan baginda. Ya. Ha, jadi semua orang. Apa Nabi bagi cadangan? Senang je. Ya, kita dah tahu dah. Nabi ambil apa ni serban. Nabi ambil serban baginda letak hajat aswat tengah-tengah semua kabilah Abdul Dar, Abdul Manaf, ya, Abdul Uzza, Bani Kaab, ya, kemudian Bani Mahzum. Semua semua pegang tepi kain tu. Kemudian bawa bawa ya, you know, apa ni? Apa? Ka sampai ke Kaabah dekat dengan housing dia tu, Nabi pun ambil, Nabi letak. Semua orang puas hati. Ya, itu adalah salah satu daripada uh, keputusan yang telah Nabi buat dan dipersetujui ya di apa kita panggil di dihormati oleh orang-orang Mekah -orang pada masa itu orang Quraisy Penyelesaian permasalahan yang diberikan oleh Rasulullah dapat diterima oleh semua pihak. Sama ada pemimpin ataupun kabilah lain ya, apa yang Quraisy. Ketegangan dapat dihilangkan dan mereka semua merasa terhormat kerana mereka mempunyai peranan dalam meletakkan Hajar Aswad ke tempat asal dia. Hal ini kerana mereka sedar bahawa Kaabah adalah tempat ibadah sebab itu masa membina Kaabah ya yeah. okey ustaz bagi tahu semasa Allah perintah Nabi Ibrahim bina semula Kaabah. Tonton ingat kan Haji Mat Syah ingat tak siapa mula-mula bina Kaabah? Nabi mana? Mula-mula sekali. Ibrahim. Eh. Kan Nabi. Nabi, Adam. Nabi Adam. Adam, Adam. Oh, ya ha. Adam. Nabi Adam. Nabi Adam ya. Yeah? Ha. Sebablah sebab okay. Cap Sarum dia lama tak datang kelas ya. So, kita maafkan dia. Ada ada Nabi Adam tu. Jadi Adam dulu yang bina Kaabah tu. Tetapi yang Kaabah punya yang mula-mula tu ya, apa jadi pasal apa? Runtuh tu pasal apa Cap? Pasal apa? Ban apa, -apa? Banjir. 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 Banjir ya. Yang berlaku zaman Nabi No. Zaman Nabi No. Okey ya. Ha baru nampak Haji Jamal tu. Jadi selepas daripada banjir besar, ya, apa ni Kaabah tu runtuh, Maka Allah perintah Nabi Ibrahim bina semula. Nah, itu yang Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail bina semula Kaabah tu. Okey, ustaz bagi tahu, ya. Yang dibina oleh Nabi Ibrahim hijir Ismail tu masuk dalam Kaabah. Macam sekarang hijir Ismail tak masuk dalam Kaabah kan? Dia kat luar. Ha. Dulu as asal-asalnya masuk dalam Kaabah. Sebab oh. itu, sebab itu, ya. Orang yang nak sembahyang dalam Kaabah sekarang dia tak perlu masuk dalam Kaabah. Dia boleh sembahyang di Hijir Ismail dan sembahyangnya sah. Ya, ha, sembahyang berjamaah tak boleh lah kalau nak sembahyang seorang. Nak sembahyang sunat kita kata, ya. Ha, dia memang Ustaz. ada sembahyang dalam tu boleh. Ustaz, siapa so, dia panggil Hijir Ismail? Sebab apa dia panggil Hijir Ismail? Ya? ya. Jadi yang pertama kerana Ismail, ya, yang telah membina bersama-sama dengan ayahnya. Oh, okey. Ya, ha. Jadi maknanya tu yang ada kaitan tu. Sebab dahulu oh. ta'bah tu Nabi Ibrahim Ya, ha. jadi tapi tak panggil lah Kaabah Ibrahim kan. Cuma model dia tu model Ibrahim lah. Oh, ya. okay. Cuma yang di hujung tu Ismail. Dan ketika uh, Kaabah diruntuhkan, ketika mereka nak bina semula Kaabah tu, mereka punya peruntukan ya tak cukup. Jadi sebab itu mereka buat keputusan hanya empat segi itu saja yang ditutup. Yang hiji Ismail dibiarkan terbuka sebab duit tak cukup untuk tutup dia. Ya. Yeah? Ha. Kerana apa? Orang Mekah ni tak tak cukup duit ke? Orang Mekah ni kaya. Tapi pasal apa mereka tak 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 masukkan Haji Ismail? Kerana duit yang syariah compliant tak cukup. Pasal orang Mekah tahu, ini nak bina Kaabah, ini rumah ibadat. Macam kita, mana boleh bina masjid pakai duit judi? Mana boleh, tuan-tuan? Mana boleh bina masjid pakai duit duit yang tak patut syariah? Tak boleh. Ya. Yeah? Ha. Jadi oleh kerana tu, kalau kita nak ya supaya kita punya apa supaya kita punya masjid surau musolla tempat ibadah tu berkat ya kena make sure duit yang patuh syariah ya ustaz dah bagi apa ni apa contoh kan macam dekat tempat ustaz ni lah di di apa di Bukit Ramang Putra ya dekat Kelab Golf Bukit Ramang Putra tu ada projek pembinaan masjid sampai sekarang tak siap ya ha sebab dia bukan tak ada dia punya apa dia jawatan kuasa tu lah. Ad hoc committee ada. Ya. Yeah. Yeah. Ha. Tapi mereka kumpul duit, cari duit tak cukup lagi. Dan ada satu company yang yeah, offer untuk untuk cukup kan perbelanjaan mereka tu. Tak pastilah berapa jumlah dia kan. Tapi company tu nak bagilah. Ha. Jadi apa ni ad hoc committee tadi pergi jumpa personally dengan uh, top management company yang nak bagi duit tadi tu. Ya. Yeah. Ha. Jadi mereka pun tanyalah. Sebab sebelum tuan-tuan bagi, -tuan ya, kita nak tanyalah duit ni datang daripada sumber mana. Jadi top management kata, oh itu kami tak boleh dedahkan. Ya. Kalau tuan-tuan nakkan duit kami, tuan-tuan terima saja. Jangan tanya daripada mana asal. Mana boleh tuan-tuan. Jadi akhirnya apa ni apa ad hoc committee tadi tak terima duit tadi. Sampai sekarang tak tak siap. Bangunan tak siap ya. Ha, tanah tu dah buat leveling, dah tebang pokok, dah apa semua clear dah ya. Ha, tapi tak naik jugalah. Sebab apa? Sebab dia punya tadi lah ya, peruntukan tak cukup. Ya, ha. kerana kita ambil daripada peristiwa Kaabah ni. Sebab itu ya, ya orang orang Quraisy ada duit tapi duit judi, duit arak, ya, ha. duit duit pelacuran, ya. Jadi oleh kerana itu mereka tak gunakan. Sebab mereka tahu. Sebab tahu orang Mekah ni tuan-tuan, walaupun mereka ni jahat nakal, ya, tapi dalam bab yang berkaitan dengan Kaabah, mereka tahu Kaabah ni tak boleh pakai duit tak halal. Duit tak patut syariah. Itu cerita dia tuan-tuan. Ya, ha. itu yang tak masukkan hijir tu dalam dalam Kaabah asal. Kaabah asal ada hijir Ismail. Okey. Ya? Ha. tapi baguslah juga ada manfaat dia. Kerana apabila apa? Apabila ada orang nak semayang dalam Kaabah, ya, pernah berlaku dalam hadis Sahih Bukhari ada cerita Nabi pegang tangan Aisyah bawa masuk dalam dalam hijir Ismail. Ya, Nabi pun tak boleh suka-suka hati masuk dalam Kaabah tu. Sebab apa tuan-tuan? Sebab Kaabah ni ada dia punya pemegang kunci dia ya ada pemegang kunci dia. Jadi pemegang kunci kalau dia bukan buka tiap-tiap -tuk hari. Ada masa-masa tertentu je tuan Ha jadi oleh kerana tu Nabi bawa Aisyah masuk dalam Hijir Ismail suruh Aisyah solat dalam Hijir Ismail. Itu cerita dia tu. tuan Ya. Ha. Ustaz. Ustaz that being the case kalau initially Hijir Ismail itu was supposed to be kat dalam Kaabah tu that means dia tak squareish lah maknanya. Ha memang betul. memang betul. Ha dia bukan dia bukan apa segi dia tak square lah dulu tu. Tak uh, tak cuboid lah, tak square dia. Ha. Ah. sebab ada Hijir Ismail tu maknanya kat ujung dia ni circle lah. Ha. Tanggular lah, rectangle lah Hmm. Right lah, right hmm. Right. hmm. So, masa time Nabi Ibrahim dia tak square lah. Nabi zaman Nabi Ibrahim tak square. Ya. Yeah. Ah. Jadi ketika nak bina semula duit tak cukup. Ya, yeah. aje macam. Ya, maknanya ustaz antara zaman Nabi Nuh hingga ke zaman Nabi Ibrahim tak ada Kaabah dah. Zaman Nabi Nuh sampai zaman Nabi Ibrahim tak ada Kaabah, betul. Kaabah tak dibina yeah. lagi. Pasal tak ada orang duduk Mekah. Ketika Nabi Ibrahim datang, tu ada cerita dalam dalam surah Ibrahim. Yeah, Ketika yeah. Nabi Nabi Ibrahim datang, ya. Yeah, tak ada apa kat situ, yeah. kerajaan. Yeah. Bangunan tak ada apa pun tak ada. Ada sebatang pokok. Ya, yeah, dikatakan ada sebatang pokok Tempat untuk apa Hajar dan anak di Ismail berteduh. Kemudian bila tak cukup air ya ha, masa tu lah Hajar kelang kabut daripada sorbah marwah berlari tu. Ya dan akhirnya akhirnya dihentak kaki apa apa ha, Ismail yang masih baby masa tu ya ha, sebenarnya kata para ulama ya apa ni apa Jibril sudah menggali tempat tu. Ya ha, masakan baby mampu untuk menggali dia. Jadi sebab itu bila Nabi Ismail hentakkan sikit je kaki dia ke tempat tersebut maka memancarlah ya air zam-zam ya ha. dan mak dia pun dia kepung dia dia kepung sebab supaya boleh berlonggok air tu ya ha. jadi kepung itulah panggil zam-zam ya ha. jadi zam-zam tu maknanya mengepung air tu ya zam-zam maknanya supaya air tu tidak mengalir ya ha, ke tempat lain dan akhirnya dijadikan sebagai inilah dikoreklah ya ha, jadikan sebagai telaga perigi jadi adalah sumber air di situ barulah ya orang Yaman datang dan mereka buat buat apa jadi ya buat apa kita panggil settlement dekat situ barulah nanti kahwin dengan apa Nabi Ismail ya sebab memang tak ada orang duduk ya jangan kata Kaabah orang duduk pun tak ada tuan-tuan ya sebab tu mana ada nabi yang diutus daripada nabi Nuh sampai nabi Ibrahim tak ada Nabi yang diutus ke tanah Arab tak ada. Nabi, Nabi, okay. Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim tu Ya? Ha. Nabi Ibrahim tu Nabi yang ke-6. Nabi Adam nombor satu kan. Ini balik-balik pada Nabi-Nabi kita lah. Apa? Haji Nazri ya. Eh? Nombor satu Nabi Adam. Nombor dua Nabi. Idris. Adam, Idris. Adam, Adam, Idris, no Idris. Food, nombor tiga, no. Tak apa, slow-slow je tuan-tuan. Ya? Food. Tuan yang dah hafal tu tak apalah, bagus lah. Ya? Ha. Haji I Jamal, Haji Jamal dah hafal kan? Tak sah? Ya, yeah, dah hafal eh? Yeah? Nah, saya saya tumpang dengar aja. Oh, tumpang dengar. Okey, alhamdulillah ya. Yeah. Haji hafal ni dia Haji Jamal dia low profile eh. Yeah? Apa uh, nombor tiga Haji apa ni Nabi Noh. Okey. No. Masa Nabi Noh bangsa besar. Hud. Ya. Hud. Lepas Nabi Noh ialah Nabi Hud. Tapi noh. kita kena ingat Nabi Hud dia mm. duduk di Yaman, dia bukan duduk kat Mekah. Ini menjawab yeah, Ini yeah. soalan tadi. Haji Masyarakat tanya tadi kan. Ah. Pasal apa? Pasal apa Nabi Hud tak diperintah bina Kaabah? Sebab Nabi Hud kat Yaman. Bukan dekat Mekah. Kemudian nombor lima Nabi Soleh. Nabi Soleh utara Madinah. Yeah. Madain. Madain. Ha? Ha, lepas tu nombor enam baru Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim baru diutus oleh Allah ya ke Palestin dan juga hantar anak dia dan isteri dia pergi ke Mekah. Ha, barulah ada Barulah ada apa orang duduk dekat Mekah pada masa tu. Itulah jawapan dia. Ya, yeah? tuan-tuan ya, yeah? boleh eh. Yeah? Okey. Boleh eh. Yeah? Okey, ada soalan lain silakan. Ada apa? Ada zaman ada apa soalan? Ustaz, rasa a yeah. uh, bina Kaabah tu, uh. Uh, Islam tak turun lagi. Kenapa pula ada uh, orang masih ikut syariah compliance? Masa bila syariah? Oh. Masa tak masih uh, tadi uh, ustaz ada mention yang uh, duit kalau tak betul tak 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 boleh buatlah Kaabah tu kan? Ya yeah, betul. Jadi uh, masa tu Islam tak turun lagi Nabi, Nabi belum dapat wahyu. Eh, Tapi Nabi masih Muhammad. dia orang Nabi, Muhammad. Islam dah ada. Nabi Muhammad saja yang, yang belum dilantik. Islam dah Islam ada. Islam dah ada. Islam Nabi Ibrahim lah. Islam Nabi Ibrahim. Ah, sebab Nabi Ibrahim, ialah. Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail lah yang last diutus ke Mekah tu sebelum Nabi Muhammad. Jadi orang Mekah dia pakai syariat Nabi Ibrahim. Itu yang ada tawaf, ada haji, ada umrah tu, syariat siapa tu? Syariat Nabi Ibrahim tu. Betul Ustaz tapi akan masa masih tu juga masih ada juga yang apa tu menyembah berhala kan. Ah, betul, yang tak ikut ramai. Ah, Tetapi, dan berhala berhala tu pun ada juga dekat tepi-tepi Kaabah. betul, betul sebab majoritinya sembah berhala. Yang pegang agama Nabi Ibrahim tu sikit je. Tapi walaupun mereka sembah berhala, mereka tahu yang mana satu duit halal, yang mana satu duit haram. Hmm. Itu yang bagus tu tuan-tuan. Hmm. Ya. Itu abang tak Minta maaf, kalau zaman kita dia bedal je tuan-tuan. Zaman tu. Betul, Ustaz. Orang oh, betul. Mekah. Betul. Mekah memang jahat. Orang oh, Mekah ni kita kata, sembah berhala ya minum arak main hmm. judi tapi bila nak buat masjid nak buat kaabah, dia tahu tuan-tuan yang mana satu betul tanya siapa-siapa pun cuba tanya Hindu tanya tanya Buddha tanya dia duit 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 judi boleh tak dia semua pun tak kata tak mau tuan-tuan hmm. dia sama je konsep dia tuan-tuan okey kak nah, terima kasih kak okey sama ya jadi Bagus soalan apa hj Jamal ni ya ha. sebab apa soalan dia ialah Nabi Muhammad kan belum dilantik menjadi Rasul. Pasal apa ada syariah komplian dengan tak syariah komplian? Oh, kerana cerita syariah komplian ni sejak zaman Nabi Adam lagi. Ya, ha. jadi itulah cerita dia. Ya, jadi maknanya Islam sudah ada sejak Nabi Adam. Nabi-nabi lain ni meneruskan, ya, meneruskan Islam tu. Cuma yang akhir Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tu je ceritanya. Syariahnya ada beza, tetapi akidahnya sama. Ya, Okey, Zaman Nabi Adam, Tuhan ada berapa tuan-tuan? Zaman Nabi Noah, Tuhan ada berapa? Zaman Nabi Ibrahim, Tuhan ada berapa? Kan satu juga. Mana pernah dua Tuhan? Kita kata zaman Nabi Adam dua masa itu. Mula-mula dua. Zaman Nabi Ibrahim yang jadi satu ni, tak ada tuan-tuan. Memang daripada awal dua. Tapi dari segi hukum, ya, ha, hukum. Okey, sebagai contoh, Ustaz tanya kan. Uh, syariat yang mula-mula cerita pasal korban, agaknya syariat zaman bila? Korban, pasal korban ni. Nabi Muhammad ya. ke? Bukan. Nabi Ibrahim, Adam, Adam. Nabi Adam, tuan-tuan. Bukan Adam Ibrahim. Kan Adam, bukan Qabil dengan Habil tu. Nah, ha, sebab Qabil dengan Habil tu korban tu. Ya. Korban, korban, korban Habil diterima, korban apa ni? Qabil tak? tak terima. Ya, sebab dia bagi sayur-sayur yang dah yang dah tak ada harga. Sedangkan Habil dia bagi apa ni? Kambing yang paling besar. Ya. Yang paling sihat, ya, yang paling mahal. Ha, jadi maknanya syariat korban sudah ada sejak zaman Nabi Adam. Ya, yeah? ha, syariat korban sudah ada sejak zaman Nabi Adam. Ya, yeah? syariat solat solat zaman bila yang mula solat ni tuan-tuan? Tuan-tuan mesti boleh jawabnya kan? Ya, jawapan Adamlah. Eh, man. Oh, cerita Nabi Adam tak solatlah tuan-tuan. Ya. Yeah? Ha. Jadi semua nabi solat dan nabi pertama yang solat adalah of course Nabi Adam alaihi salamlah. Kalau macam tu seronok kita jadi jadi umat Nabi Adam lah tuan-tuan. Solat tak payah memang seronok tuan-tuan. Boleh tengok Netflix je tuan-tuan. Ya. Tengok Astro. Ya. Ha. Main game. Ya. Ha. solat? Ya. Jadi Nabi Adam dah mula solat. Ya. Ha. Itulah cerita dia. Boleh eh. Ada soalan lain silakan. Tuan-tuan ada -tuan, apa-apa? Haji ada apa, -apa? Ajidun, ada apa, -apa soalan Haji ni uh, Ini, ini uh, okay, Nabi Ibrahim dia bawa isterinya ke Mekah. Dapat anak Ismail. Ya betul. Jadi dia duduk di sana sampai orang-orang Yaman datang. Betul. Tapi uh, bila Nabi Muhammad sampai, mm. dikeliling Kaabah tu penuh dengan Uzak apa benda semua orang tak cara cara dia orang uh, beragama seolah-olah bukan cara Islam. Betul. Jadi jadi tadi ustaz kata kebanyakannya menyembah tu. Jadi yang sikit tu masih Islam atau tidak? Yang sikit tu masih Islam. Antara yang sikit Maksudnya tu. Maknanya sudah nak... ada sebelum Nabi Muhammad sudah ada Islam di sana. Memang pasti. Sebab Nabi Tadi bila Nabi Muhammad datang membawa Islam, apa maksud Nabi Muhammad datang membawa bawa cari saudara dia dekat mungkin apa tu safar tu, beritahu uh, ini agama Islam. Seolah-olah so, itu perkara baru sebab apa? sebab ajaran nabi ibrahim tu sudah diselewengkan. Nabi Ibrahim suruh so, sembah Tuhan yang satu, mereka sembah Uzza, sembah Lata, sembah Manat. Ya. Apa kita panggil berhala yang tak ada, yang ada mata tak tak boleh melihat, yang ada telinga tak boleh mendengar, yang ada mulut tak boleh nak bercakap, ya, yang mereka buat dengan tangan mereka mereka sembah. Kalau hujan tak turun, mereka jumpa berhala minta berhala turunkan hujan mana maunya. Maksudnya hmm. agama mereka tu sudah jauh daripada daripada agama asal Nabi Ibrahim. Sebab itulah Allah hantar Nabi Muhammad untuk pulangkan mereka. Bawa mereka balik ke pangkal jalan tu. Ya betul. tu, tu itu tugasnya. Jadi Islam dia sudah jauh beza lah. Islam yang betul. Ya. Islam tu sama. Tapi penyelewengan yang dibuat tu. Islam tetap tak kebenaran juga macam zaman kita kita kata kan. Walaupun ada orang tak semayang, adakah Islam berubah? Islam tak berubah. Islam tetap sama. Cuma dia punya penganut lah Yang telah lari daripada ajaran Islam tu Itu, itu je Penganut dia tu yang lari Agama tetap sama Syariat berbeza mungkin sedikit Tapi akidah tetap sama Akhlak tetap sama Ya So itulah cerita ni Boleh eh? Terima kasih Ustaz okay, Ya sama Jadi kita tambah sambung sikit tuan-tuan di bawah tu Ya Penyelesaian masalah Okey kita dah tahu dah Nabi berjaya Ya Hal ini kerana bawah tu Mereka sedar bahawa Kaabah adalah tempat ibadah mereka yakin bahawa kaabah adalah rumah ibadah pertama yang dibina di bumi ini ya uh, rumah ibadah pertama itu yang kaabah tadi ya ha dia dibina oleh nabi adam tadi dan Allah sebut dalam surah ali imran surah nombor 3 ayat 96 dan 97 ya uh, auz billahi min syaitan nurajii kita baca ayat ni inna awwala baitin inna sesungguhnya ustaz terjemahkan satu persatu ya ustaz buat secara harfiah inna sesungguhnya awwala awal baitin ya ha. rumah yang paling awal makna rumah ibadah lah. ya bukan rumah tempat tinggal rumah ibadah budi alinas yang dibina untuk manusia lalazi bi bakkah adalah di di bakkah bakkah tu Mekah lah nama lain bagi Mekah adalah bakkah ya mubarakan yang penuh berkat wahudan ya hidayah lil alamin bagi sekalian alam sebab itu kita duduk di mana pun solat kita mesti menghadap ke Kaabah ya ha. Tetapi kita tak sembah Kaabah. Kita menghadap saja. Ya, kerana perlu ada satu focal point. Ya. Ha. Kalau kita menghadap ke Kaabah, bayang mesti sembah Kaabah. Kalau kita naik kapal terbang, ya. Haji Mak kalau kita naik kapal terbang, kita semayang duduk ke semayang terlentang? Semayang menyerap. Pasal Kaabah kat bawah. Ya. Ha. Jadi Kaabah duduk. Eh? Jadi bila Kaabah kat bawah, kalau kita sembah, patutnya kita kita meniarap, menghadap ke Kaabah di bawah kita. Tak. Ya, yeah? kita menghadap ke depan juga. Sebab yang kita sembah bukan Kaabah. Tetapi Kaabah tu dia punya focal point dia. Ya, yeah? kena so, ada satu sure. tempat. Ya, yeah? ha. kita ha. dia tuan-tuan. Jadi kalau orang kafir kata, eh dia kata you all pun sembah sembah Kaabah. Itu apa ni? Kotak hitam tak? Kita tak sembah Kaabah. Itu hanya tempat untuk kita sebab mana boleh menghadap Suka hati ke mana-mana tak boleh lah tuan-tuan. Itu menunjukkan kesatuan umat Islam. Ya, mengarah pada satu tempat. Okey, ya. jadi itu yang pertama. Fihi, ya, padanya, ya, pada apa kita panggil pada Kaabah itu ayatun bayinan. Ada tanda-tanda yang jelas. Antaranya makam Ibrahim. Ha, ini sebabnya makam Ibrahim tu. Ya, makam Ibrahim adakah Kaabah? Bukan. Ya, makam Ibrahim dia bukan Kaabah. Tetapi, Asalnya makam Ibrahim tu dia melekat dekat dinding Kaabah. Ha, itu yang kita faham. Ya. Sebab apa nama makam Ibrahim? Makam dia tempat Nabi Ibrahim berdiri. Batu tu, batu tu, tuan-tuan, ada dua batu yang Allah turunkan daripada syurga. Batu yang pertama nama dia apa? Hajar Aswad. Batu kedua nama dia makam Ibrahim. Ada dua batu kalau orang tanya kita. Ya. Dan makam Ibrahim tu tempat Nabi Ibrahim berdiri ya berdiri ketika membina Kaabah tu tuan-tuan. Ya, ketika membina Kaabah dia berdiri. Dan batu tu ya para ulama sebut boleh turun naik macam macam elevator. Ya, ha. Tu adalah hadis yang sebut. Ya bukan ustaz ustaz sampaikan je Sebab tu batu tu boleh naik ke atas, boleh turun ya. Tetapi dia melekat pada dinding Kaabah. Kemudian nanti baru dibawa ke belakang. Itu zaman Saidina um, zaman Rasulullah lah Itu pun cadangan Umar. Kerana bila kita tawaf, kita kena solat di belakang makam Ibrahim kan? Tuan-tuan, solat sunat, Haji Nazri kan belakang makam Ibrahim. Jadi kalaulah makam Ibrahim tu melekat pada Kaabah, oh jam teruk situ tuan-tuan. Ya, memang heavy traffic kat situ. Sebab itu, makam Ibrahim tu batunya dibawa ke tempat yang ada sekarang. Supaya tidak mengganggu orang yang nak solat. Still ganggu juga sekarang sebab orang dah ramai. Ya, sebab itu kata Dr Yusuf Al-Qaradawi, kalaulah Omar ada zaman kita, dia tengok apa ni, apa congestion yang ada situ, ya. Yeah, apa traffic jam yang ada kat situ, dia akan cadang supaya hajat Aswad tarik lagi pergi belakang. Ya, yeah, sebab sekarang pun dah orang bergaduh dia tuan-tuan kat situ, tolak-menolak. Ya, yeah, ha nak sembahyang pun tak boleh. Orang yang jenis apa pula, dia langgar je kita yang ada kat situ. Ya, yeah, ha. Yeah. Jadi itu cerita dia tuan-tuan. Jadi maka... Ustaz, ya. Pasal apa tak dirapatkan terus kat dinding tu? Eh dah jawab dah tadi? Oh, tak perasan dah. Oh, tak perasan ya? Eh? Ha okey. Ha. Siapa yang perasan? Haji Osman tolong jawab untuk cap ni. Pasal apa tak peringkat awal melekat dekat dinding Kaabah? Pasal apa? Ha uh, saya Umar cadang supaya Haji Aswad apa ni, makam Ibrahim tu dibawa ke, ke tempat sekarang. Apa sebab ni? Tuan-tuan supaya nak blok orang yang nak buat tawaf dengan apa dengan sembahyanglah. Kan? Ha, supaya tak ada blok orang, supaya tak ada traffic jam kat situ tuan Tak, ustaz eh, kalau dia rapatkan terus, eh tak akan blok. Dekat sebelum Haji Ismail tu, hmm. ah ha, dia rapatkan dia tak tak akan blok. Ha, tak. Saya boleh. rasa dia tak akan blok. Pasal Kep uh, CAP tengok satu aspek, CAP tak tengok satu lagi aspek. Apa aspek kedua? Orang Tidak. yang tawaf, tawaf di Kaabah, sunat sembahyang di belakang makam Ibrahim. Kalau dah melekat dekat Kaabah, orang sembahyang kat makam Ibrahim, macam mana tak jam? Oh, okey. Alright. Itu cerita dia. Memanglah dari okay. segi logik kalau kalau tak ada orang sembahyang belakang tu, tapi semua orang nak sembahyang belakang tu sunat sembahyang belakang makam Ibrahim. Boleh sembahyang jauh-jauh lagi ke belakang lagi. Boleh aslong uh, dia belakang tu. Memang betul, memang sepatutnya uh. begitu. Tapi itu pandangan ibnu abbas pandangan-pandangan lain tak semua kena sembahyang betul-betul belakang tu ibnu abbas yang kata boleh pergi belakang tu yang kat buat tu itu pakai ibnu abbas bukan pakai oh, okay. ha ibnu umar tak setuju ya sebab oh, dia kata okay. nabi kata belakang makam Ibrahim, immediately belakang kena buat immediately kalau melekat oh, okay. dekat kaabah memang lagi bergaduh lah orang tuan-tuan ya yeah, ya okey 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 okay. faham sekarang terima kasih ustaz sama-sama kita habiskan ayat ni tuan-tuan ya ha Tuan-tuan pun dah gelisah tu tak apa ya? Eh? Ustaz uh, sebelah sebelah habis tu. Ya. Yeah. Ah cerita pasal uh, apa tu makan Ibrahim tu dibawa ke belakang. Hmm. M maknanya dibawa ke belakang bukan masa lepas banjir tu. Ma masa bukan. Ma kalau Saidina Umar maknanya dah dah lambat betul lah. Zaman Nabi zaman Nabi Muhammad. Zaman Nabi se se selep ha. ah, selepas selepas ah, selepas Islam dah sampai ke Mekah semua dah. Betul. Betul, ya. Yeah. Itu pun selepas daripada Nabi hijrah ke Madinah. Masih dekat Mekah 13 tahun. Tu belum belum pindah lagi. Ya. Oh, okey okey Ke Madinah okay, nanti eh. Okay. Okey. Wa man dakhalahu kana amina. Siapa yang masuk dalam masjid maka selamat. Sebab itu bila Mekah diserang, ya, orang yang sembunyi dalam masjid selamat. Sama juga macam kita tuan-tuan. Apa-apa hal pun masuk dalam masjid, orang tak boleh kacau masjid. Sebab dia rumah ibadat. Sebab tu orang Kristian pun sama juga, di sembunyi dalam gereja. Ya orang Yahudi dalam sinagog tak nak di apa diganggu. Walillahi ala nasi hijul bait dan wajib atas manusia untuk buat haji man istata'a ilaihi sabilah pada sesiapa yang sanggup sampai ke ke apa ke sana. Maknanya kalau kita sanggup sampai ke sana ada kemampuan ya maka boleh. Macam sekarang ramai orang mampu ada duit tapi tak mampu pergi ke sana sebab apa ni immigration tutup. Ya tak ada penerbangan ya ha, melainkan negara-negara tertentu lah macam Indonesia Indonesia boleh buat boleh buat umrah lah dah pergi pun kan ya Turki pun dah pergi dah kita yang belum benarkan lagi ya ha, jadi ada dia punya syarat manis tata'a ilaihi sabilah so siapa yang mampu sampai ke sana ya ha, bukan sebab duit duit ada tapi kenderaan buat tak ada tiket tak ada berapa ramai orang yang stranded dekat KLIA nak pergi haji visa haji dah dapat tapi penerbangan pula tak ada tak boleh juga wa man kafara siapa yang kufur fa inna Allah sesungguhnya Allah ghaniyun anil alamin Allah maha kaya tidak memerlukan sesiapa pun maknanya kalau tak ada orang sembah Allah pun tak kurang kebesaran Allah kalau semua manusia sembah Allah pun tidak menambah kebesaran Allah kerana Allah tidak berhajat pada kita tuan-tuan kita yang berhajat pada Allah itu kesimpulan dia ya yeah? okey selesailah, tuan-tuan ya yeah? kalau sambung lagi panjang okey sebelum kita tamat ada apa-apa soalan Haji Masyah ada apa-apa Okey, yang yang lain Haji Jamal ada apa Haji? Tak ada Ustaz, terima kasih. Okay, yang lain-lain sila siapa lagi ya? Yeah. Kak apa apa Kak Farida ya. Yeah. Kak Ustaz. Yeah, uh, lah. Nabi Muhammad perfected uh, Islam and he perfected the uh, solat. Yeah. So sebelum ni, diorang solat macam mana Ustaz? Daripada Nabi Adam sampai ke Isa tu. Solat dia adalah sama. Ada takbiratul ihram, ada sujud, ada rukuk. Yang beza hanya bacaan saja. Bacaan dia. Jumlah rakaat beza dan waktu solat beza. Itu saja. Ya. Ha. Jadi yang lain sama. Macam Nabi Ibrahim, solat dua waktu. Waktu subuh dan waktu maghrib. Tapi dua rakaat saja. Dua rakaat. Ya. Ha. Bacaannya berbeza. Jadi Nabi Ibrahim nanti Kak Faridah tanya pula uh, Nabi Ibrahim uh, baca Fatihah tak? Mana boleh baca Fatihah. Fatihah hmm. diturunkan dalam Quran kepada Nabi Muhammad. Jadi maknanya Muhammad. Nabi kan sebelum Nabi Muhammad tu dia solat tapi dia baca daripada kitab masing-masing. Kalau ada kitab hmm. lah. macam hmm. Nabi nabi apa? Nabi Nabi Musa baca daripada kitab Taurat. Ha ha. Kita baca daripada kitab Injil. ha. Uh ha. -huh. Uh. Nabi Daud baca daripada kitab-kitab Zabur Dan yang lain-lain tu Dia baca melalui suhuf Suhuf dia Suhuf Suhuf tu ialah ceraian-ceraian tu Dia bukan kitab uh. Tapi dia Dia apa Dia macam appendix lah appendix uh. yeah? Bukan macam Nabi Sulaiman punya lah Nabi Sulaiman dapat suhuf ke? Nabi Sulaiman dia pakai bukan kitab Taurat Taurat tu bukan, bukan dapat macam halayan Yalah hal yang layan tu lah. Ya, yeah. hal yang tu yang dapatnya Nabi Adam contoh, ya. Yeah. Sebab zaman Nabi Adam tak ada kitab. Tapi macam mana Nabi Adam nak mengurus manusia pada masa tu? Pasal dia dapat suhuf. Ya, yeah. 30 suhuf dia dapat. Nabi Ibrahim pun dapat. Ya, yeah. Nabi Musa yang paling special sebab Nabi Musa dia dapat kitab Taurat dan dia dapat suhuf. Sebab tu kita baca suhuf Ibrahim wa Musa. Ya, yeah. ha. Nabi Ibrahim dapat suhuf tak dapat kitab. Nabi Muhammad dapat kitab, tak dapat suhuf. Nabi Musa, dua-dua dapat. Suhuf dapat, kitab pun dapat. Ya, yeah. okay, cerita ni. Ustaz, suhuf tu boleh disamakan dengan ilham. Tak, ilham tak. pada orang biasa. Oh, okey. Okay. Biasa ilham right. mimpi. Okey, okay. Suhuf tu dia paper-paper macam dia dulu tak pakai paper lah. Dulu pakai lauhah tu macam macam the ten commandment tu. Ah, paper roll aja tu yang itu. Ah. Macam yeah. pendek Macam apa nak pendek? Macam eh? mana? Haji Macam pendek ke Ustaz lah? Ha, appendix. Ya, ah, yeah, appendix. Dia hanya lampiran saja. Lampiran. Ha, ah, ya, lampiran dah. Betul. betul. Dia bukan kita. Dia yeah, scroll kan? Lah. Scroll, scroll. Ah, tak scroll. Ha, Akan tak lah. Ya, yeah, yeah, scroll is the best word. Kita eh. scroll lagi. Apa ni, Datuk Azizul. Ya. Yeah? Ah. Tak puas je Dato' Aziz Zulwanda ni. Kalau puas hati Ustaz dah panggil nama dia lama lah. Okey. Okey, tuan-tuan ada apa lagi? Silakan. Tak ada ya? Jadi kalau tak ada apa tuan-tuan, tolong ulang-ulang kaji lah sikit. Nabe -Nabe di, ya. Nabi-Nabi tadi. Jangan lupa lah ya. Okey, sekali lagi kita tanya balik tu. Ya. Apa ni? Moyang Nabi yang pertama siapa tuan-tuan? Moyang nombor satu. The first moyang of Rasulullah. Luwe Lui. Pues oya. oya. Lué. Hashim. Hashim. Hashim, Hashim. Bani Hashim. Hashim yang, yang, Hashim. Hashim. Oh. yang satu <tuk> ya. Yeah. Ha, jadi kita dah belajar tadi Hashim ada Abdul Manaf kan? Ada Kusai ada Kilaf Kusai, ada, ada... ulang-ulang. Shahar Roha. Ya, yeah. ha, ulang-ulanglah sikit kan. Ulang-ulang 3 4 kali, 7 kali ulang dapatlah tu. Nanti bila kita duk sebut nanti ustaz tanya balik. Bagi Mat Syah, cuba sebutkan tiga Abdul anak pada Kusai. Tiga Abdul. Siapa tiga Abdul tu? Dha. Abdul Dar, Abdul Dar, Manaf, Zaid. Kemudian Zaid. Zaid. Abdul Dar. Dar, Abdul Manaf, ada Zaid. Jangan. Jangan pula sebut Ab tiga Abdul. Abdul Manaf. Abdul, Abdul, <laughs> Abdul, Abdul Manaf mana pula ya. Yeah. Silap tu. Ab Ada yeah. Jadi Abdul Ya. Lah. Ustaz sebut tu supaya senang ingat. But, uh, Abdul Manaf ni anak sulung ke? Abdul Manaf Tak, nombor dua tak. Dia nombor dua Kalau dia nombor dua Pasal apa pula dia jadi gubernur? Pasal apa abang dia tak jadi gubernur? Sebab dia lebih karismatik Daripada abang dia Sebab dia ada power Power yeah. yeah. <laughs> apa? <laughs> ni? Khadijah Khadijah tadi daripada Daripada Abdul mana? Daripada keluarga Abdul, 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 Abdul Uzzah. mana? Abdul Uzzah. Abdul Uzzah Khalid bin Awalid Yang military leaders tu Daripada mana? Bani Mazun. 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 Saya dengan Umar, saya dengan Umar. Ah uh, saya Duina daripada uh. Bani Adi. Bani Adi. Okeylah tu maknanya luluslah tu. Untuk malam ni Kak Farida luluslah. Farida Oh, oh, okay. oh. Yang lain tak pasti lagi ya. Ha, ulang ulang, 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 dapat lah tu. Insya Allah. Ya. Okay? Uh, <laughs> okay. tapi saya saya dah bayar Ustaz bulan ni punya. Aspan oh, itu. dah bayar. Alhamdulillah. Uh. Ha. Tapi bayar bayar tu komitmen kan? Komitmen, komitmen untuk untuk belajar lah tu. Ya. Yeah. Okay, terima kasih tuan-tuan. Ya, terima kasih Haji Masyarah pada Haji Nazri semua. Mudah-mudahan selamat. Ya? ya. Apa kita panggil? Kita punya kuliah ni boleh diteruskan dan tambah ilmu tuan-tuan. Ya, terutamanya mengenal Nabi Muhammad. Orang kata, ya, orang kata penting ke belajar keluarga Nabi penting tuan-tuan sebab mereka adalah mereka adalah apa kita panggil ya, mereka lah yang jaga Kaabah. Dan mereka Quraisy nomborah. Ya, ha. dan alhamdulillah Islam tu peringkat awal sampai melalui lidah ya Bani Hashim daripada Rasulullah lah. Ya, ha. dan kebanyakan sahabat Nabi 10 yang dalam syurga tu Abu Bakar, Umar, Osman, Ali, semua tu adalah Quraisy, tuan-tuan. Semua tu adalah Quraisy. 10-10 tu Quraisy. Ya, ha jadi mengenal mereka sangatlah penting. Okey, tuan-tuan sekali lagi terima kasih banyak. Ya, mudah-mudahan ada manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi sayidina Muhammadin. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam Assalamualaikum Waalaikumsalam Assalamualaikum Assalamualaikum Ustaz Assalamualaikum Terima kasih Okay, okay everyone Aku okay, nak makan nice, nasi lemak ah, ni ayuh. Oh ada nasi lemak lah <Gibit> malam ni Haa ada Jarom nak buat muka kau Haa Asyik tak anggat nak nampak ayah Asyik nampak tangan Jarom Okay good night Selamat malam Terima kasih. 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 Terima ada yang uh, dengar suara tak dapat tak nampak gambar video jadi kita buat syarat lepas hmm. ni Siapa dah buat nak buat pertanyaan kena buka video. Ustaz nak tengok. <silence> uh, Setuju-setuju. Setuju. Setuju-setuju. Ustaz setuju. kata tak nampak orangnya. Setuju-setuju. Kalau okay, kalau ini. tak buka video, uh, soalan tak dilayani Betul. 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 Setuju. <silence> Boleh boleh. Aku aku kalau buka pun setengah jam lepas tu lah aku makan dulu ke apa ke kan. Sebab tu aku tak buka cah Ah jamak kamu ada. Okay okey. Okay. Bye Shah. Okey Man. Okey Syah. Okey Shah. Okey Shah. Okey Shah. Okey Shah. Okey Shah. Okey Shah.